Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat malam. Okey, untuk malam ini kita sambung. Sepatutnya kita buat semalam tetapi kita tangguh daripada semalam buat malam ni. So topik dia adalah jenis-jenis artikel. Okey, kita akan melibatkan beberapa siri untuk topik jenis-jenis artikel. Tetapi untuk malam ni kita cover dua dulu. So kita ada beberapa jenis artikel dan antaranya artikel penyelidikan, artikel berbentuk literature review, artikel berbentuk conceptual, berbentuk general review dan juga short communication. Kita akan melibatkan beberapa siri tetapi malam ini kita cover dua saja, iaitu berkaitan dengan artikel penyelidikan iaitu research article dan juga artikel kajian literatur ataupun literature review. Okey, kita pergi artikel dalam bentuk penyelidikan dulu. Dan kemudian selepas tu kita akan pergi artikel dalam bentuk literature. Okey, artikel dalam bentuk penyelidikan. Okey, artikel penyelidikan ni, ada masa kita juga disebut sebagai original article. Okey, kalau kita menulis tesis atau buat research grant, kita biasa dengar atau kita sebut adalah empirical research. Bermaksud sebuah penyelidikan yang ada dapatan yang terhasil daripada sebuah penyelidikan. Jadi dalam sebuah artikel, kita tahulah kan, ada tajuk, ada abstract, ada keywords, ada introduction, ada literature review merujuk pada artikel ataupun kajian-kajian lepas yang relevan. Kemudian kita ada method, kita akan tulis apa method yang kita gunakan. So kita ada instrumen, ada yang gunakan soal sidik, ada yang gunakan set inventory, ada yang gunakan simulation, ada yang gunakan soalan temu bual, ada yang gunakan observation, ada yang gunakan dokumen. Bermaksud di sini ada metodnya. Okay, kemudian kita akan analyse sehinggalah kita dapat keputusan dan dapatan, dan seterusnya kita akan boleh buat sumbangan dan juga cadangan. Jadi artikel ni adalah berbentuk serpihan atau sebahagian daripada sebuah penyelidikan yang ada base, ada data collectionnya, ada analisisnya, ada findingnya. Itu dipanggil sebagai artikel berbentuk penyelidikan atau disebut sebagai original article. Okey, jadi dalam penulisan artikel berbentuk penyelidikan ni ada beberapa tip and tricks yang saya nak kongsikan supaya kita boleh tembus secara berindeks di Web of Science dan Scopus, seterusnya dapat terbit dekat top publisher. Okey, jadi itu secara asasnya kalau kita nak tahu tentang artikel berbentuk penyelidikan, itulah sifatnya. Okey, saya nak tunjukkan beberapa di sini supaya kita boleh mengambil idea. Malah kita kalau nak menghasilkan artikel, ini adalah perkara-perkara yang kita kena ambil tahu. Okey, walaupun perbincangan ini lebih kepada artikel berbentuk artikel penyelidikan yang memang saya pernah terbit dekat top publisher, tetapi inilah format yang sepatutnya. Jadi kalau kita nak terbit yang bukan Q1 pun, tapi kita dapat pendedahan untuk menerbitkan artikel berbentuk Q1. Okay, jadi kalau nak hantar artikel bentuk Q2 ke, Q3 ke, Q4 lagi tak ada masalah. Sebab kita dah memang tengok spek yang berkaitan dengan Q1. Okay, kita pun jelas pada minggu-minggu sebelum ni saya ada menyebut bahawa sangat penting kalau kita nak terbit dekat jurnal itu, kita kena tahu spek dia. Kita tahu standard dia. Kita tahu kalau nak hantar jurnal A, kita kena tahu spek jurnal A. So kalau tajuk dia pendek, pendek. Okay, kalau authors yang penulis cuma 2 orang, kita pun 2 orang. Okay, kalau penulisan bahagian introduction dia 3 perenggan, kita 3 perenggan. Okay, kat sini kita kena tahulah bila nak submit artikel, spek satu jurnal tu untuk mencapai standard dia, kita kena patuhi. Okay. Untuk artikel berbentuk penyelidikan, saya ambil satu contoh. Satu artikel jurnal ni, dia berindeks Science Citation Index dan juga Social Science Citation Index. Dia berindeks Scopus dan Web of Science Q1. Okey, ini contoh artikel saya. Okey, saya rasa dia masih lagi relevan walaupun artikel ni pada tahun 2012. Inilah pengalaman saya terbit artikel jurnal berindeks Web of Science Q1. Okey, nama jurnal adalah International Journal Automotive Technology. So tajuk dia Relationship Between Lean Six Sigma, Environmental Management System and Organizational Performance in the Malaysia Automotive Industry. Okey, masa saya submit artikel ni, saya memang tak ada beberapa pengetahuan yang baik dalam memastikan bahawa dengan meletak tajuk begini boleh tembus dekat jurnal.
Okey, jadi kalau saya patah balik, saya check balik tajuk ni memang tak kena. Rezeki saya, maksudnya rezeki saya. Kalau saya nak hantar dekat jurnal ni, tak perlu ada perkataan relationship between tu. Okay, tak perlu ada relationship between tu. So saya boleh pendekkan aja. So topik ni tak payah gunakan topik yang panjang. Contoh ada perkataan relationship between, saya delete. Environmental management system tu saya letak environmental je ataupun environmental system saja. Okay, kemudian untuk agricultural performance saya boleh letak form performance dan saya tak perlu nyatakan perkataan Malaysia lah. Okay, sebab bila saya tengok dekat jurnal ni, so tak banyak artikel yang mention nama country. So tajuk dia tak terlalu panjang, straightforward kepada term yang dia akan digunakan dalam research ni. Kalau saya boleh undur waktu untuk hantar dekat jurnal ni, tajuk akan jadi Lean Six Sigma, Environmental and Performance for Automotive Industry. Macam tu je, tak perlu mention tentang Malaysia. Okay, itu kalau tanya saya, kalau saya nak hantar balik dekat jurnal ni, itu nombor satu yang saya akan buat adalah saya akan modify dekat tajuk. Okey, jadi untuk hantar ke artikel berbentuk penyelidikan ini, kita akan tengok kepada abstrak dulu. Jadi, kita selaku penilai ataupun chief editor akan tengok kepada penulisan dalam abstrak. So, kalau tulis dalam bentuk abstrak, kita akan nampaklah kat sini kan, macam sini kan. Data were obtained from 252 top management leader. Jadi kita tahulah data ni obtain. So data itu dikumpul dengan mendapatkan sebanyak 252. Jadi kita tahu artikel ini berbentuk penyelidikan, artikel berbentuk original sebab kita memang collect data yang sebenar. Dan seterusnya bila kita dapat data, kita analyse, kita dapat result. Okey, ini mengesahkan bahawa artikel ini adalah berbentuk original ataupun artikel berbentuk penyelidikan. Okey. Okey. Ini dari segi muka surat depan lah kan. Okey, yang saya nak sentuh kat sini adalah kalau kita nampak dekat sini, saya ada sebut pula kan, saya paparkan di sini adalah jadual. Tabel 1, tabel 2, tabel 3 sampailah tabel 8. Apa maksudnya di sini? Okey, kalau you all follow dan ambil perkongsian saya pada tips video rakaman 1, tip video rakaman 2 tu, saya ada kongsikan beberapa tips. Okay, penting dalam penulisan artikel ni, secara triknya, kita kena banyak melibatkan presentation. Salah satu presentation yang ideal dalam penerbitan artikel ni adalah jadual dan figure. Okay, di sini, kalau saya nak hantar jurnal kat sini, tadi jurnal ni, okay, jurnal Q1 ni, jurnal Q1 Scopus dengan Web of Science. Salah satu tip and trick saya adalah presentation. Okay, untuk artikel ini, 8 table saya letak. Okey, walaupun artikel ini hanya ditulis banyak 7 muka surat, tapi 8 table yang kita boleh masukkan dalam penulisan artikel ini. Okey, tak cukup dengan 8 table. Kita ada 4 figure. Jadi secara total dia punya presentation ada 11. Okey, ada 8, ada 7 dia. Ada 8 table, ada 4 figure. Jadi total 12 bukan 11. Ada 12. Ada 4 figure, ada 8 table untuk penghasilan satu artikel yang mana secara total page dia lah 7 muka surat saja. Jadi 7 muka surat tetapi ada presentation dia ada 12. 8 table, 4 figure. Itu yang you kena tahulah salah satu spek. Bukanlah kata ini satu saja kan, tapi inilah salah satu spek yang kita kena pertimbangkan. Aspek presentation, visual iaitu table dan figure perlu dalam kuantiti yang banyak kalau kita nak terbit artikel berbentuk penyelidikan. Okey, saya ada sedikit pengalaman. Tadi contoh kat situ saya cerita sikit jurnal ni. Okey, jurnal yang saya hantar ni kalau sedikit untuk knowledge. Masa saya hantar artikel jurnal ni, terlebih 1 muka surat. So dia minta kalau nak hantar kat jurnal ni dia ada cut off dia. Tak silap saya 6 muka surat. 6 muka surat saja, tapi saya dah terlebih 1 muka surat. Okey, bila terlebih 1 muka surat, saya kena top up. Saya kena bayar, bukan top up kan. Saya kena bayar 150 USD. Okey, ketika 2012, okey lagi lah mata wang kita. Tetapi saya bukan bayar disebabkan jurnal ni adalah kena bayar. Tidak, jurnal ni free. Kalau saya tulis dalam 6 muka surat. Tapi kalau saya dah lebih 1 muka surat, saya kena bayar 1 muka surat lebih tu 150 USD. Ketiga tu memang tak pandai nak delete. Saya rasa dah betul dah ni. Tak tahu nak delete kat mana. Jadi kena bayar pun bayarlah. Okey. Alright. Kes yang kedua, saya nak beritahu kat sini bahawa walaupun artikel penyelidikan ni komprehensif kan, ada tajuk, ada abstract, ada keywords dia,
ada introduction, ada literature, ada method analysis discussion, ada summary, contribution dan suggestion. Tetapi sebenarnya dia memang tak nak penulisan artikel kita terlalu panjang. Okey, memang disebabkan saya membuat keputusan untuk hantar jurnal dekat Taylor and Francis. Okey, artikel berbentuk penyelidikan. Di situ mungkin jurnal itu memang tak prefer penulisan artikel yang melibatkan banyak muka surat. Jadi apa yang berlaku? Saya hantar satu artikel tetapi diminta untuk jadikan 2 artikel jurnal. Okay, bunyi macam positif lah, best lah kan. Daripada satu artikel jadi 2 artikel. Jadi kalau katakan, kalau dalam kes tu pada peringkat awal saya kata tu rezeki lah. Daripada 1 dapat 2. Okay. Tetapi ada pro and con dia. Okay. Ni artikel pertama. Kalau saya nak kongsikan nama jurnal dulu. Journal of Industrial and Production Engineering. Yang kedua pun Journal of Industrial and Production Engineering. Okay. Kalau tengok kat sini yang beza dia, volume sama, 33 dengan nombor 4. Page 215. Yang ini page 271. Okey, dari segi volume, jurnal sama, volume sama, number sama. Yang berbeza adalah nombor page. Page number saja. Okey, kalau kita tengok tajuk yang pertama adalah Lean Six Sigma Performance Improvement Tool for Automotive Supplier. Kalau tengok nama atau judul artikel ni tak ada masalah untuk jurnal ni. Jurnal ni adalah Journal of Industrial and Production Engineering. Tak ada masalah. Tajuk ni memang sesuai untuk hantar di Journal of Industrial and Production Engineering. Tapi contoh artikel yang kedua ni memang tak apa nak kena sangat. Sebab kat sini topik dia adalah Strategic Balance Scorecard. Jadi kat sini nak hantar kat Industry and Production Engineering bukan tak sesuai langsung. Kenapa saya rasa dia jadi kurang sesuai? Setelah sekian lama. Ini daripada artikel ni terbit pada tahun 2016 sampai sekarang. Apa implikasi dia? Kurang citation. Ini salah satu artikel saya yang bukanlah tak ada citation, ada tapi kurang citation. Kenapa dia kurang citation? Kerana dia terbit bukan di tempat yang sepatutnya. Kalau dia ni hantar dekat jurnal dekat bidang management atau accounting, saya rasa lagi tinggi dapat dia punya citation. Jadi kalau tanya saya lah kan, kalau perkataan balance scorecard ni, okay, dalam konteks management, walaupun secara praktis kan bank masih lagi guna dan sebagainya, tapi dalam dunia akademik kita nampak ada sedikit penurunan lah. So dia berbeza dengan bidang ni. Bidang lean semakin lama semakin grow lah. Okay, government pun dok guna, perkhidmatan company services pun dok guna, bukan manufacturing saja guna sekarang ni. Jadi lean semakin grow tetapi balance scorecard semakin menurun. Jadi kenalah dengan tips saya yang mana kalau kita membuat penulisan artikel yang topik yang tengah tinggi permintaan dia akan meningkatkan total citation kita. Tapi kalau topik tu dah semakin kurang fokus kajiannya, di situ mungkin dari segi kesan langsung kepada jumlah citation juga akan menurun. Okey. Alright. Ni nak tunjukkan satu daripada hantar satu artikel jadi 2 artikel. Jadi dua-dua artikel ni adalah berbentuk penyelidikan. Jadi kat sini saya nak syorkan bahawa kita tak semestinya kena tulis satu artikel melibatkan muka surat yang banyak. Dalam kes saya, akhirnya kena terbit 2 artikel. Okey, artikel penyelidikan yang mana ada proses penyelidikan. Okey, tapi kenapa dia duduk dekat kategori artikel original dan penyelidikan? Sebab dia ada data collection dia. Walaupun proses penyelidikan tu bukan menjawab mana-mana objektif secara langsung, dia juga dikategorikan sebagai artikel berbentuk penyelidikan. Ini contoh dia. Okay, Sustainable Manufacturing Practice in Malaysian Automotive Industry. Okay, kat sini tu topik dia. Yang saya katakan dia adalah proses. Di sini saya tulis dia adalah proses penyelidikan. Yang ni nampak ni, CFA ni, Confirmatory Factor Analysis. Okay, Confirmatory Factor Analysis atau dipanggil CFA ni bukanlah mana-mana secara direct dapat menjawab mana-mana objektif kajian. Okey, kata ada 4. Objektif 1 pun bukan, objektif 2 pun bukan, objektif 3 pun bukan, objektif 4 pun bukan. Tetapi dia merupakan proses. Contohnya, dalam nak menjawab objektif nombor 1, okey, aspek confirmatory ni kena dibuat. Okey, mula-mula buat EFA, lepas tu buat CFA. Okey, jadi kat sini mengesahkan bahawa artikel bentuk penyelidikan dalam konteks proses pun kita boleh buat. Okey. Alright, kita pergi pada artikel yang kedua berbentuk kajian literatur. Kajian literatur. Okey, untuk yang pertama tadi, untuk artikel penyelidikan nanti kita akan bincang balik. Okey, so malam ni ada 2 jenis bidang artikel. Saya nak bagi kita faham dulu 2 jenis ni, baru kita tengok yang lain-lain. Okey. Artikel kedua adalah bentuk literatur. Okey, literatur secara perbezaan dia memang totally different.
Kenapa totally different? Di sini kenapa saya cakap different itu kerana kalau artikel literature review tidak mengumpul spesifik data yang perlu kita analyse untuk menjawab salah satu daripada objektif utama kajian. Okey, jadi namun begitu kita boleh jadikan sebahagian proses itu menjadi objektif dalam artikel. Tetapi bukanlah menjadi objektif utama dalam sebuah penyelidikan yang mana kita ada data sebenar. Data sebenar tu sama ada data premier yang kita kumpul menggunakan soal sidik atau temu bual contohnya. Okey, ini kita ada beberapa perbincangan. Saya sebut satulah. Yang antara popular dalam artikel berbentuk kajian literatur ni adalah Systematic Literature Review. SLR, kalau artikel SLR duduk kategori artikel kajian literatur. Okey. Artikel jenis kajian literatur adalah kajian literatur yang tiada data, tapi ada analisis penyelidikan yang sebenar. Okay. Dia tiada data dan tiada analisis penyelidikan sebenar. Artikel ini perlu ada tajuk, macam biasalah ada tajuk, ada abstrak, ada kata kunci, ada pengenalan, ada kajian literatur. Okey, yang ini unik. Ada beberapa kajian kajian literatur ni, dia tidak ada kajian literature. Dia terus start dengan introduction, terus masuk method. Dan ada juga yang memang ada literature. So ada dua jalan nak tulis artikel literature review ni, boleh ada literature review atau tak perlu literature review, tetapi method perlu. So method beritahulah kalau dia gunakan SLR, dia cakaplah method dia akan gunakan SLR. Okay, kalau dia gunakan meta analisis yang lain, dia katalah method kat sini akan menggunakan meta analisis. Okey, kajian literatur perlu secara terperinci atau secara meluaslah. Okey, kalau kita kan gunakan SLR, kita boleh katakan untuk mendapatkan artikel secara habis-habisan dan kemudian kita buat structure review. Okey. Jadi boleh diperkemaskan dalam penulisan kajian literatur untuk masukkan sama macam artikel jurnal pendidikan tadi, masukkan banyak jadual. Okey, masukkan banyak rajah. Okey. Mana-mana yang bersesuaian. Okey. Kemudian literature review ni terkenal dengan, bila kita kata ni artikel literature review, dia ada teknik. Sama ada bibliometrik atau meta analisis yang lain ataupun SLR. So dia ada teknik. Okey, dalam kajian literatur antaranya lah systematic literature review, scoping review, review on analysis, comprehensive review dan lain-lain. Ni semua artikel duduk dalam kumpulan literature review. Okey. Okey, ada soalan daripada sahabat kita. Kalau buat artikel berkaitan validity, pilot test pun dikira sebagai research article. Betul. Betul. Yang itu betul. Sebab konsep ni walaupun kita buat pilot test ada data yang kita kena kumpul, kan? Kita kena ikut assumption, kemudian kita kena analyze, keluar result reliability. Jadi betul. Jadi macam CFA validity kan, kalau pasal pilot study ujian reliability pun boleh. Jadi semua tu ada data yang kita kumpul. Daripada data itu dipanggil artikel dalam bentuk penyelidikan. Tapi kalau macam paper SLR, dia based pada empirical previous article. Jadi maksudnya artikel-artikel lepas, dia tak perlu kumpul data. Maksudnya sekarang ni dia based pada data dokumen lepas. So itu dia duduk dalam literature review. Okay, dia tak jatuh dalam artikel berbentuk penyelidikan, yang mana dalam artikel bentuk penyelidikan ni maksudnya data itu perlu dikumpul sebelum kita analyse. Okey, jadi betul lah kan, untuk ujian validity dan reliability dan macam pilot test juga adalah sebahagian daripada artikel berbentuk penyelidikan. Okey, kemudian kita tengok artikel penyelidikan, systematic literature review. Okey, ni biasa kan, kalau kita tengok yang pertama ni saya nak tunjukkan menggunakan SLR dengan menggunakan Prisma. Ini salah satulah kan. Maksudnya method yang dalam SLR yang kita boleh follow, and assumption dia menggunakan Prisma. So kalau kat sini tengok contoh, saya cuba nak nampakkan ada gambaran awal dekat sini. So kalau nak buat SLR, boleh tanpa ada literature review. Kat situ kan dia ada introduction, kemudian ada method, kemudian ada discussion, kemudian ada conclusion. Jadi tak ada literature review. Okey, dalam kes ni saya rangkumkan kat sini, saya summarize. Artikel yang kita nak bedah kejap lagi, bukan bedah lah, nak tunjukkan tadi, adalah dia berbentuk dari segi muka surat ada 13 muka surat. Ada table dan figure. Jadi presentation ada tapi tak cukup, kan? Dia cuma ada 2 table dan 1 figure. So reference dalam 1 muka surat, appendix tak ada. Jadi dalam artikel ni tidak attachkan appendix.
So itu satu. Contohnya artikel yang ni lah. Jadi kalau summary ini merujuk kepada artikel ini. Okay. Kalau dekat artikel ni, okay, yang nampak tu paper type. Ini paper type, nampak? Paper type literature review. Artikel dia berkaitan apa tu? Okay, artikel ni adalah berkaitan dengan salah satu kaedah, okay, dalam konteks review. Okay, ini nampak jurnal ni. Journal of Health Research. Journal of Health Research boleh menerima artikel berbentuk literature review. Okay. Okay, dapat. This study use literature review or previous study that reveal 3 themes regarding the key success of focus group. Okay. Okay, dalam artikel dia, saya screenshot. Ini salah satu dalam artikel dia. Dia menggunakan Prisma 2009 flow dia. Okay, nampak kan kat sini dia mula-mula proses, dia ada proses pertama identification, proses kedua screening, proses ketiga eligibility, stage yang keempat adalah included. So mula-mula based pada record identify. Okay, kat sini sebelum kita nak jelas ni, kajian ini perlu dapatkan beberapa keyword dan juga kena nyatakan apa database yang dirujuk. Okay, berdasarkan database yang dirujuk, dia menemukan 373. Kemudian ada tambahan lagi, additional record identify through other source. So tambah lagi 4. Okay, namun begitu untuk bahagian screening, record after duplicate, bila cross check duplicate, dia ada dapat 149. Okay, kemudian screening, okay, bila dia screening dapat 34. Okay, ada daripada 149, ada record yang exclude, ada 115. Okay, daripada rekod screening 34 yang dapat full tag dan dapat full tag untuk access cuma 25. Okay, 25 tu ada full article exclude with the reason. Contoh, no moderator in focus group. So 25 tolak dengan 16, last kali 9. So 9 saja artikel yang mana dalam kajian ini, dalam study ini include dalam kuantitatif dan juga kualitatif sintesis ada 9. Jadi ada 9. Jadi penulisan artikel jurnal ni, ada key success factor focus group discussion with elderly or novice research review ni, submit dekat Journal of Health Research ni, dia buat paper SLR dengan melibatkan sintesis untuk kuanti dan kuali untuk 9 artikel sahaja. Walhal pada proses awal adalah sebanyak 373. Dengan menggunakan teknik Prisma. Okey, kita bagi contoh yang kedua. Bagi contoh yang kedua, artikel ini dia ada systematic literature review. Gunakan Prisma juga. Cuma beza dekat sini, dia ada literature review. Dia ada introduction, okey, dia ada literature review. Okey, contoh yang pertama tadi, dia tak ada literature review. Okey, tapi contoh yang kedua ni boleh literature review. Mungkin ada yang tanya, siapa yang betul, siapa yang salah? Okey, dia tak ada yang betul dan salah. Boleh. Nak laporkan dalam literature review pun boleh. Kalau tak ada pun tak apa. Yang paling penting kalau tengok persamaan kat sini, introduction dengan method kena ada lah. Okey. Okey, kemudian kita tengok perbezaan lagi. Untuk yang artikel pertama ni, dia tidak ada finding. Dia terus discussion. Intro, method, discussion, conclusion. Dia ada 4 je. Tapi artikel yang ni, dia ada intro, dia ada LR, dia ada method, kemudian ada finding. So kat sini yang membezakan dengan artikel pertama dengan artikel kedua. Artikel kedua ni berbeza dengan tadi sebab ada 2 outline lagi. Iaitu literature review dan juga finding. Okay, page dalam 13 muka surat. Tapi table dan figure lagi banyak lah. So kat sini dalam 5 kan. Kalau yang tadi yang pertama tadi cuma ada 3. Tapi dekat sini table dengan figure dia ada 5. Reference dia banyak sikit. 4 page. 4 page saja je dia punya reference. Okay. So ni tajuk dia, Service Action Research, Review and Guideline. So kadang-kadang kita kena tengok juga tajuk kan. Kalau kita berminat antara Journal of Service Marketing, so tajuk-tajuk ini kita kena pertimbangkan lah. So kalau kat sini dia berlaku juga buat collaboration, nampak ni collaboration antara Sweden dan juga Finland. Jadi bila kita ada collapse dalam affiliation dalam menerbitkan artikel, itu juga salah satu ciri untuk artikel kita diterima untuk diterbitkan. Okey, nampak di sini. Kategori apa? Literature review. So, artikel ni berbentuk literature review. Okey. Kita tengok kat sini kan. Kalau hantar kat sini, 30 November 2008 receive. Kemudian dia revise dalam 12 Julai. Kemudian 28 Oktober, revise yang seterusnya. Accepted 3 November. Jadi, artikel ni lebih kurang setahun lah.
Okey, dia gunakan Prisma. Okey, cuma kat sini dia detail sikit kat Prisma sebab dia nyatakan database yang dia guna. Okey, records, identified through database, search 24 October 2018. So dia jumpa 617 artikel dalam Scopus dan juga 575 dalam Web of Science. So dia tambah lagi daripada 2575 tu dengan 617, additional record identified through other source adalah 5. Okey. Pertama dia tengok record after duplicate, so tinggal 834. Okey, kemudian dia tengok record screen by title. Okey, daripada 834 dia tengok record exclude. Okey, ada 9. Okey, for review 2 adalah study protocol. Okey, daripada 9 tu kita deduct tinggal 823. Daripada 823 tu, okey, ada non-empirical ada 67. Okey, kemudian ada 151 AR not applied but mentioned. 378 tu adalah not and services. Okey, kat sini full text article can be accessed agility dapat 227. Okey, kemudian full article exclude kat sini adalah 126. Jadi final artikel yang dia akan buat sintesis, cuma sintesis kat sini cuma kualitatif. Kalau contoh pertama tadi dua-dua. Contoh yang kedua ni dia buat kualitatif sintesis banyak 101. Okey, kita boleh juga antara presentation dalam artikel dalam bentuk SLR ni. Okey, ini salah satu lah kan bila kita nak buat action research elements. So ada keterkaitan antara teori, model dan juga reality dan plus dengan ada problem dengan solution lah. So dia ada dua kumpulan, research system dengan practice system. So analyze framework, component with relationship A and R pun kita boleh kategorikan. Theorizing, creating guiding concept, intervention dan problem identification. Yang paling penting persembahan dalam penulisan artikel tu penting. Okey, kita boleh juga buat presentation dalam bentuk jadual macam ni. Kan? Contoh kat sini ada 3 approach to action research in service research. Okey, kat sini ada approach, ada macam-macam approach kat sini, knowing, doing, narrative, focus, knowing, doing, outcome, knowing, doing, challenge, overcome, assess, collaboration, assess, quality criteria, researcher skill, positionality skill, example, survey study. Okey, dekat sini kita dah ada approach atau features dia. Ataupun kat sini kita ada 3. Practice enhance, concept developing and theory enhance. Jadi kat sini kita boleh juga masukkan dalam penulisan artikel kita supaya table yang komprehensif ini juga masuk dalam penerbitan artikel. Okey, sebenarnya dibandingkan ni sangat smart sebenarnya, janji boleh buat jadual, so dia buat 3 perbandingan. Okey. Kemudian kita tengok paper berbentuk SLR. Saya ada bagi tunjuk beberapa contoh lah supaya kita nak faham bagaimana kalau nak terbitkan artikel SLR boleh terbit dalam top publisher. Okey. So SLR ni kategori artikel berbentuk literature review. Okey, apa yang sama? Ada intro, ada LR, ada method, ada discussion, conclusion. Okey, dekat sini dia berbeza sikit dengan artikel yang kedua tadi, yang Prisma tadi sebab dia ada finding. Yang ini tak ada finding tapi dia ada LR. Okay, ada muka surat, 14 muka surat, tapi dia punya table ada 6. Figure ada 1, reference 3 page. Appendix dah ada. Okay, kat sini nampak banyak artikel ni dapat menerbitkan banyak table. Okay. Contoh dekat artikel kat ini, determinants of 21st century skills and 20th century digital skill for workers. So dia buat a systematic literature review. Okay. So yang kat sini dia gunakan Prisma, okey, daripada 4266 melalui semua proses ini, last kali dia akan sintesis kualitatif saja. Okey, sebanyak 154. Banyak itulah. Kalau tadi yang paling sikit 9 kan, yang contoh pertama 9 saja. Okey, contoh yang kedua berapa tadi? Yang dia kena buat sintesis adalah sebanyak 101. Okey, contoh yang seterusnya yang ketiga ni 154, lagi banyaklah. Okey. Okey, systematic literature review selain daripada gunakan Prisma, kita boleh gunakan Denier and Tranfield. Okey, dekat sini ada intro, ada LR, ada method, ada finding, discussion, conclusion. Semua ada lah. Okey. Dekat sini page 16 muka surat tapi surprisingly no table. Tapi figure ada. Reference banyak sekali lah daripada 5 muka surat. Jadi kalau tolak reference tu tinggal 11 muka surat lah. So 11 muka surat ni banyak teks kerana figure pun tak banyak. Okey.
Okey, ni contoh paper ni. The Impact of Higher Education Institution on Sustainable Development, a Review and Conceptualization. Okey, ni hantar jurnal dekat mana? International Journal of Sustainability in Higher Education. Okey, yang kat sini melibatkan kolaboratif. Yang ni pun kena tengok Kalau tengok artikel-artikel yang dapat terbit, kebanyakan adalah collabs. Yang ni ada Australia, Sweden. Jadi ada collab juga. Okey, ni kategori artikel adalah bentuk literature review. Okey, kita boleh tulis macam inilah method. Okey, berdasarkan sebab gunakan Thayer and Tranfield kan. Method. This article follow the systematic review process proposed by Thayer and Tranfield and apply the several other study. The process consists of 5 conceptive steps. Kita ada question formulation, location study, study selection and evaluation, analyzing and synthesis, and reporting and apply the result. Okey, ni contoh yang kita dapat visualize bila kita buat penulisan artikel lah. Okey, so presentation sangat penting kan. Jadi kat sini nak bincang tentang the SD. Okey, SD Impact of Framework of Higher Education. So dekat sini melibatkan aspek ekonomi, societal challenge, natural environments, policy making, culture and demographic. So kita ada melibatkan kat dalam gambar ni, perkongsian ni ada melibatkan beberapa institution daripada education, research, outreach, campus operation, campus experience. So seterusnya ada higher education institution. Kemudian kita ada direct impact dari segi qualified workforce, research uptake and business and policy making, culture dialogue, GHG, emission cost by operation, positive attitude toward SD. Okay, kita ada juga indirect. Tadi direct impact ni kita ada juga indirect impact. Kita ada sudut economy grow. Okay, kemudian ada challenge of society and business practice. Ada social cohesion. Okay, contribution to climate change, sustainable lifestyle. Okay, ini contoh bagaimana kita nak nampakkan SD impact area tu dalam bentuk gambar rajah. Kan macam saya sebutkan tadi, penting dalam penerbitan artikel jurnal, lagi-lagi artikel berbentuk penyelidikan ni perlu adakan rajah yang berkaitan. Okey, kemudian kita tunjuk yang seterusnya masih lagi Thayer dan Tranfield. Okey, kita ada intro LR method finding kat sini 21 muka surat. Okey, boleh juga banyak dalam kes ni 21 muka surat, nanti kita tengok nama jurnal dia. Okey, table 4 figure 4 jadi 8. Jadi kenapa dapat 21 muka surat? Dekat table and figure pun dah 8 muka surat. Okey, reference 4 muka surat. Okey, yang ni jurnal dia adalah Modern Supply Chain Research. Jadi kalau siapa nak hantar dalam 21 muka surat, bolehlah hantar dekat jurnal ni Modern Supply Chain Research. Okey. So ni jurnal baru tapi sekarang ni dah lama sebab ni dah 2022. So jurnal ni kalau kata volume 2 ni kebiasaannya belum dapat lagi lah Scopus ke ataupun Web of Science lah. Sebab dia baru lagi. Kalau volume 2 baru lagi. Tapi sekarang dah 2023. So jurnal ni memang tak ada masalah. Memang dah ada index. Okay. So paper type kat sini adalah literature review. Okay, kalau tengok kat sini kan. Hantar bulan 4, bulan 10 dah accept. Tak lama lah kan. Okay, next paper systematic literature review ada semula intro, LR, method, discussion, kecuali tak ada finding. Okay, kat sini 17 muka surat, table and figure ada 9. Figure banyak sekali. So bukan setakat ada figure tetapi ada juga appendix. Okay, dekat sini ini paper dia lah. Kita tengok dari segi scholar ada daripada Sweden, daripada Itali, ada collaboration. Okay, tengok tajuk interconnected business model, present, debate and future agenda. Tajuk simple je, tapi ramai nak baca. Okay, so paper type adalah literature review. Kalau tengok kat sini 2019, hantar bulan Jun, accepted bulan 11. Tak lama Ni jurnal mana ni? Journal of Business and Industrial Marketing. Okey, jadi ada kat sini lah dia punya proses, flowchart of the procedure. Mula-mula dia buat step 1, literature search with the phrase. Dia pakai kat sini ISI, Web of Science lah, dan juga Scopus. Kemudian dia buat filter through the title abstract review. Okey, kemudian step 3, manual check of each publication. Kemudian number 4, dia buat snowball. Okay, kemudian last sekali dia akan buat literature analysis and synthesis. Ni contoh, kalau artikel ni si Joseph Key et al ni dia akan menggunakan flowchart untuk prosedur, begini proses dia. Okey, kita boleh juga letakkan appendix. Kalau kita nampak kat sini kan, artikel ni saya tulis appendix ada why. Okey, macam mana upaya appendix ada letak kat sini? Dekat appendix adalah table. So table kat sini ada beberapa scholar. Kalau ikutkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oh, ada 16 penulis. So dia ringkaskan dalam table. Okey. Jadi dalam kes ni kita kena ubah suai sikit lah. Kalau kita nak apply dalam kita punya
thesis ataupun daripada research grant. Okey, kita kat sini ada reference, okey, ada study context, ada actor ataupun discuss involved in the study, kemudian kita ada method. Okey, kita ada beberapa proses kat sini lah. Okey, tapi tak terhad. So bila sebut empirical study, banyak perkara yang kita boleh laporkan. Contoh mention pasal teori kan. Kemudian mention pasal research design. Cuma dekat sini dia ambil reference, study, actor, discuss, okey, kemudian methods. Okey. So kita yang paling penting kita nak dapatkan visual yang boleh masuk ke appendix, so kita boleh ubah sesuai. Okey, kita masuk dalam paper seterusnya, systematic literature review. Dekat sini tak ada method, dia kata intro, LR, implication dan conclusion. So 16 muka surat, ada 2 je figure dan table tak ada. Dia ada 4 page reference, appendix pun tak ada. Okey, macam ni paper dimension of organizational performance. Okey, a review. Okey, paper review ni. So paper ni ada proses lah, methodology to carry out the systematic review ni, SLR ni, kita ada beberapa proses lah. Outline the research question, identify the relevant literature using electronic bibliographic database, okay, evaluation, study quality, data extraction, summarize and interpret of the finding. Okey, dalam penulisan ini kita boleh, bila kita nak buat sintesis dan sebagainya, bila kita nak highlight, kita dapat temukan. Contoh kat sini organizational performance melibatkan beberapa, ada 6 di sini. Dia leadership approach, organizational system and structure, kemudian resource and expertise, kemudian organizational adaptation, kemudian organization cultures dan kemudian organization environment. Jadi dari sini jangan takut nak lukis gambar-gambar macam ni. Okay, sebab kita dah ada finding dan finding tu adalah berdasarkan apa yang sepatutnya, jadi kita masukkan dalam assignment. Okay, jadi kat sini saya nak tunjukkanlah bahawa bila kita nak menulis artikel jurnal ni, aspek-aspek presentation sangat penting. Jadi kalau kita nak melaksanakan tugas kita, nak memastikan kita dapat menghasilkan satu artikel yang baik, perkara-perkara macam ni kita kena ada. Presentation tu kena ada. Okey, kemudian selain daripada kita gunakan Denier and Tranfield, selain daripada gunakan Prisma, SLR juga ada dalam konsep Iwadati. Iwadati pun ada perkenalkan pada 2019. So kalau tengok Iwadati ni, dia punya artikel ni, okey, page sangat banyak, 33 muka surat. Kemudian table ada 3, figure ada 1, reference ada 4 page, tapi dia ada appendix. Okey, ni daripada systematic literature review yang di-follow daripada Iwadati. Sekejap, ada respon dekat komen. Okey. Okey, ni contoh artikel ni. Artikel ni daripada orang Malaysia juga ni. Daripada Razali Harun dan juga daripada Yaman. So kat sini ada 2 lah, Yaman dengan Malaysia. So ada berlaku kolaboratif negara. So ni nama jurnal Islamic Economic Studies. So tajuk dia Systematic Literature Review. Okey. On the Sharia Governance Mechanism and Firm Performance in Islamic Banking. So tajuk dia nak buat SLR on the governance mechanism and firm performance in Islamic banking. Ini kalau tengok artikel ni, hantar bulan Jun, bulan 10 kita terbit ataupun accepted lah. Jadi bulan 7 tu dah hujung bulan 7. Okey. Jadi bulan 7, bulan 8, bulan 9, bulan 10, bulan 11, bulan 12. So dalam 6 bulan artikel ni terbit lah. Okey. Kategori ni adalah nampak dekat sini, literature review. Okey, dia ada buat proses sama juga macam lain. Iwadati ni, dia ada step yang pertama, initial assessment of literature based on the scopus search. Okey, based on mechanism, dan kita boleh tengok semua keyword ini dekat bahagian appendix. So, kita mulakan dengan primary body of literature, ada 278. Kemudian kita buat eliminate, ada duplicate, ada 30. Okey, adalah dapat 30. Kemudian buat final filter ada 21. Empirical literature ada 18 dan theoretical literature ada 3. Kemudian kita come out dengan result discussion, recommendation and future research and conclusion. Ini nama dia data collection and analysis process. Okey, apa yang dimasukkan ke appendix ni? Ni contoh ni, nak masukkan appendix. Beberapa idea di sini nak letak appendix pun dah dikongsikan supaya kita dapat juga menghasilkan appendix. Okey, kita ada number, kita ada dependent variable, kita ada number juga untuk independent variable. So kita nampak kat sini lah, untuk dependent variable adalah firm performance, untuk independent adalah syariah governance. Okey, untuk firm performance ada performance, profitability, efficiency, zakat dengan zakah. Untuk syariah governance, kita ada syariah governance, syariah supervision, syariah governance, Islamic, tadi syariah governance ni Islamic governance, syariah board dengan syariah committee. Okey, ada note kat bawah tu. Based on the literature, the most common term
of each variable, independent were used. Zakat term also we use the measure IB, performance based on the Sharia approach. Therefore, to spread term, zakat and zakah were used as the literature use both term. Okay, next. Masih lagi dalam artikel berbentuk literature review. So, ada intro, LR, method, discussion, future, research, conclusion. Okay, cuba tengok muka surat dia. 109 muka surat. Jadi ini detail lah ni ya. 909. Table ada 3, figure ada 4. Okay, appendix ada 71. Dekat reference 7 page. Bayangkan. Dekat appendix saja ada 71. Kan? Okay, ini contoh paper Digital Transformation, a Review, Synthesis and Opportunity for Future Research. So, Digital Transformation, a Review, Synthesis and Opportunity for the Future Research. Okay, kita ada scoping review juga macam RCNO Mali ni. Okay, kita tengok kat sini ada background, ada method, ada result. So, kat sini page ada 11, table ada 3, figure ada 5, ada reference dan appendix. Ini paper scoping review. Saya sebutkan tadi lah, ni semua artikel-artikel berbentuk literature review. Asalkan ada teknik. Contoh paper ni. Mapping clinical reasoning literature across the health profession. So kat sini dia buat scoping review. So scoping review, okay, hantar dekat BMC Medical Education. Okay, dia ada step dia lah. Mula-mula based pada record database ni, ada database yang dia guna. Dia guna Medline, Eric, Kin Hall, lepas tu ada Physics Info, Scopus, kemudian ada Google Scholar, okay, ada Yam Grey Lead. So asal dapat 14,702. Okay, kemudian ada duplicate remove. Okay, so daripada 14 dia dapat 12. Record screen the title and abstract. Okay, kemudian nak dapatkan full text. Okay, tapi dekat sini kita ada reference exclude after initial screening the title and abstract. So 11,887. Jadi final full text consider inclusion ada 973. So daripada 973 full text article remain the consideration. Sebab kita akan ada exclude after discussion with the two of the study authors, exclude beyond the scope of the review. So kemudian kita ada full text exclude. Okay, dekat situ last kali dapat 625 study include in review. Logik lah kan. 625 nak summarize. Okay, nak summarize tu bagi saya besar number tu, figure tu. Okay, sebab tu kita make sure kalau nak buat analisis sintesis ni keupayaan masa kita sebab kena melibatkan banyak sangat artikel. Okay, review on analysis. Okay, kategori review analysis pun kategori kumpulan literature review lah. Ada introduction, method, analysis, conclusion. Cuma kat sini special dia figure ada 7. Page ada 5 muka surat, reference ada 3 page. Ini paper dia. Evolution, Information, Dynamic over the Social Network. Okay, kalau tengok paper ni daripada International Journal of Crop Science. Okay, kalau tengok daripada China semuanya. Okay, ini adalah literature review. Okay, kalau hantar bulan September, bulan Disember dah terbit, lagi cepat. Ini bulan Oktober, lepas tu November, lepas tu September, lepas tu ada Oktober, November, Disember. So dalam 3 bulan artikel dah terbit. Tepat kat sini adalah accepted. Okay, ini comprehensive review. Comprehensive review pun duduk dekat sebagai literature review lah. Ada 20 muka surat. Okay, ada figure 15, nampak tak? Paper-paper berbentuk literature review ni lagi ganas-ganas figure dan juga table dia. Kalau sini ada 20 muka surat saja, figure dah ada 15. Okay. Artikel mana? Artikel ni lah. Artikel ni. Artikel ni ada 15. A review of laser engineer net shipping lens with process parameter of the metallic parts. Okay. Bayangkan tadi, kalau contoh artikel ni tadi, dia cuma ada 20 muka surat. Tapi 15 sudah datang dari figure. Table tak ada. Okey, kemudian bibliometric analysis. Okey, bibliometric analysis ada yang kategorikan duduk dekat jenis artikel literature review, ada yang ikut bibliometric tu ada base pada kategori mana-mana. Okey, kat sini bibliometric analysis ada intro, LR, method, result, discussion, future agenda and conclusion. Okey, ada satu table, satu figure je kat sini. Okey. Alright, ini dia brand orientation, a systematic literature review and the research agenda. So artikel ni hantar dekat mana? Spanish Journal of Marketing. Okey, yang ni kalau kita nampak, ini biasalah kalau kita buat bibliometrik, bila kita buat bibliometrik kita akan berjumpa yang gunakan orang kata apa ni, WASP viewer software. Dia ada WASP viewer software, kita akan dapat yang ni lah. Okey. Okey, kita boleh dapat juga bibliography coupling cluster. Okey, kita ada author dan juga main team, kemudian kita clusterkan. Okey.
Okay, kita ada lagi paper bibliometrics. Okay. So ada 17 muka surat tapi 11 tu figure. Okay, topik adalah sustainable manufacturing, bibliometric and content analysis. So ada cerita tentang protokol dulu dalam bibliometric studies. So kita start dengan topik intellectual interest. Kita ada document selection, kita ada bibliometric analysis, kita ada multivariate analysis dengan content analysis. Untuk document selection, kita boleh scan, curating and documenting. Kemudian bibliometric based citation analysis kepada co-citation. Kemudian multivariate analysis kepada JAG index, daripada EFA kepada similarity index. Kemudian content analysis kepada conceptual analysis. Okay, key outcome. So kat sini daripada collection article, lepas tu relevant, kemudian selection article, kemudian based pada co-citation matrix, develop paradigm untuk multivariate analysis, content analysis, intellectual structure and conceptual model. Okey, ni rupa dia gambar rajah dia. Bila kita buat kajian dalam bibliometrik ni, ni adalah similarity index capability. Okey, kita boleh buat comprehensive framework of the SM literature. Okey, so ada sustainable manufacturing, so ada pecah, ada 4, ada 6 kat sini. Miscellaneous performance assessment method policy interaction effect on SM. Okey, kemudian conceptual methodology, advancement, so ada 6 lah. Alignment, new technology, lean environmental performance, social dimension, generalizability dengan sustainable supply chain. So kelas sekali kalau keluar outcome, kita ada intellectual structure, ada strategic vision, kita ada effective strategy dengan policy formulation. Last sekali kita ada corporate sustainability. Ni contohlah, tengok framework dalam SM kan, kalau tengok outcome kat bawah tu lah, ada IS, ada strategic vision, effective, ada policy formulation dengan corporate sustainability. Okey, selesai dah contoh artikel yang saya nak kongsikan, artikel berbentuk penyelidikan dan juga literature review ni. Okey, ada apa-apa soalan nak tanya? Okey. Untuk bahagian yang pertama ni, yang kita nak bincangkan tentang artikel bentuk penyelidikan dan literature review. Ada soalan setakat ni? Ada siapa-siapa nak tanya berkaitan artikel berbentuk literature review dan juga artikel berbentuk penyelidikan ini? Okey. Assalamualaikum Doktor. Dengar tak suara saya? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor, saya nak tanya sebab saya ada satu paper research yang agak dah lama lah, dah buat questionnaire, instrumen dah bangunkan. Cumanya isunya dia punya data tu agak outdated lah, dibincang berkenaan dengan e-ticket, which is kalau macam sekarang dah tak berapa relevan. Tapi instrumen tu bagus. Jadi saya macam idea saya, kalau macam saya buat introduction and then saya bincang berkenaan dengan instrumen, saya bincang result yang dah dapat dan saya pada bahagian discussion tu saya buat macam literature review. Okey ke Doktor macam tu? Okey, yang pertama, artikel tu tahun bila? Artikel tu sebabnya extract daripada tesis. Tesis tu dah 6 tahun lepas. Okey, lagi 6 tahun. Okey, macam ni lah. Dalam konteks ilmu masih lagi relevan kan? Betul. Okey, dalam nak menerbitkan artikel, kita tak payah mention tau data collection date tu. So kalau saya menulis artikel, saya tak beritahu pun data yang saya kumpul tu bila. Saya ada research 2008 pun tak terbit artikel lagi. So kalau 2008 research grant tu, kalau saya nak terbitkan artikel, of course nombor 1, saya kena update literature lah. Yang tu memang kena update literature. Okay, kemudian kalau saya nak pakai questionnaire yang lama tu, tak ada masalah. Sebab saya tak mention dalam artikel saya date ataupun data itu dikumpul pada bulan dan tahun bila. Tak perlu nyatakan. Okay, kemudian yang ketiga, kita pun nak terbit dekat jurnal ni kena belajar jugalah. Kalau macam kita punya artikel, you punya artikel 6 tahun tu, kat mana paling banyak citation tu di mana? Okay, jadi kalau dekat dunia ni kadang-kadang kita kalau melihat pada negara maju mungkin perkara tu agak ketinggalan lah. Tapi kalau dekat dunia ni masih banyak lagi perkara-perkara yang kita tulis dalam akademik ni akan menjadi rujukan pada orang lain dan juga kepada negara lain. Kalau tanya saya, sayanglah benda dah ada kan. Jadi boleh terbit. So kita kena ubah suai artikel kita di tempat jurnal yang kita hantar. Kita kena tekap lah. Kalau dia banyak presentation, kita pun kena banyak presentation. Kalau dia muka surat tak banyak, kita kena buat muka surat tak banyak. So kalau cara penulisan satu perenggan tu macam mana, semua kena ikut. Okay, kalau tanya saya tak ada masalah. Boleh. Doktor, satu lagi soalan Doktor.
tadi waktu doktor ada bincangkan pasal yang research artikel, doktor kata ikut sama ada nak keluarkan sikit-sikit atau banyak kan. Hmm. Kalau macam question ni dia ada 3 bahagian. Yang satu bahagian dah publish. Lagi 2 bahagian belum settle. Jadi doktor rasa publish as satu artikel ataupun buat satu-satu. Mana Okey, yang lagi baik? sebenarnya tiga-tiga instrumen tu dia berkaitan tak? Maksudnya kalau kita buat artikel kedua, maksudnya kena ambil juga beberapa bahagian dekat artikel pertama. Kena ambil dia macam dia berkaitan, macam contoh ada satu cycle, so dia ada 3 stage 1, stage 2, stage 3. Stage 1 dah publish. Okey. Stage 2 dengan stage 3 belum publish lagi. Artikel pertama yang dah terbit tu terbit kat mana? Okey, tak ingat sebab tu collaborate dengan kawan saya Okey, tak ingat. artikel tu terbit dekat Index Scopus ke, dekat Top Publisher ke, atau biasa-biasa je? Scopus tapi biasa-biasa je, tak ada queue. Okey, kalau tanya saya sebenarnya tak apalah yang tu. Tapi dekat sini you sebenarnya boleh hantar, sebenarnya cara yang terbaik adalah macam kes saya hantar kat jurnal yang sama dekat artikel yang pertama saya hantar tu. Okey, sebab apa? Takut ada isu turning in kan. Jadi memang ada isu turning in. Jadi saya memang tak ada option. Saya hantar artikel saya yang kedua di tempat jurnal pertama saya terbit. Jadi kalau di situ, kalau turning in tinggi pun dia consider untuk terbitkan artikel kita. Sebab consider dia kalau dia nak saman pun orang yang sama. Nak saman jurnal pun jurnal yang sama. Okey, jadi okey, dia okey. Tapi kalau katakan you memang dalam kes ni saya mengharapkan you punya turning in rendah lah. Jangan terlalu tinggi, nanti publisher tak boleh nak terima walaupun artikel yang tinggi tu adalah artikel kita sendiri. Okay, kalau tanya saya, kalau you ada artikel, ada something, instrumen tu, dia menjadi satu kekuatan tau. Kalau Emerald ni suka sangat. Emerald contohlah, Emerald ni suka sangat kalau ada instrumen, lagi-lagi boleh letak kat appendix. Tak ada masalah. Kan? Kalau tanya saya, tak ada masalah. Banyak juga a few artikel saya yang saya terbitkan, benda tu 2012, 2016 baru terbit artikel tu. Tapi kita ubah sesuai lah penulisan kita dengan ada part-part of the update dekat literature. Sebenarnya kita tahu yang kita punya questionnaire tu nanti akan di-adopt atau di-adapt oleh researcher yang lain. So bagi setiap publisher akan terima tu sebab setiap instrumen kita tu akan diambil sama dia adopt atau adapt. Cuma dekat sini kita kena kenal pasti jurnal mana yang friendly, yang memang boleh terima artikel kita sebab di tempat yang kita submit tu bersesuaian. Okay, sebagai bukti tu, okay, kita kena make sure dekat jurnal yang kita pilih tu, kita kena cite jurnal tu. Kena cite beberapa dekat jurnal tu. Itu beberapa trik yang saya akan sendiri, ada satu slot siri tu saya akan cerita detail tu. Kalau itu perasan tengok dalam jadual, ada 150 tip and tricks. Okay. Ya, jadi yang tu saya akan sentuh secara mendalam lagi bagaimana kita nak kena make sure dengan artikel yang kita ada tu supaya publisher tak boleh nak menolak artikel kita sebab ada satu kekuatan yang dia serba salah nak reject. Yang tu ada. Okay. Ada lagi soalan? Okey, ada kat bahagian chat saya respon okey, tu tak ada. Tu respon. So ada lagi nak tanya? Okey. So kalau ada masa ni memang saya nak tunjuklah beberapa artikel yang boleh kita bincang dalam bentuk research artikel kan supaya kita nampak bagaimana orang menulis research artikel ni boleh terbit juga dekat top publisher. Okey, boleh dapatkan jurnal berbentuk Scopus dengan Web of Science. Tapi sambil-sambil tu kalau ada soalan nak tanya boleh tanya. Okey ke? Kalau ada soalan sambil-sambil tu saya nak buka contoh artikel ni. Kalau ada soalan boleh letak. Saya sekarang ni idea dia saya nak buka full artikel lah. Bila kita tunjuk dalam full artikel supaya kita lebih nampak. Okey.
Research article. Kita buka research article. Okay. Saya nak buka beberapa research article supaya kita nampaklah idea macam mana kita boleh apply research article ni. Okay. Saya pilihlah beberapa artikel yang bersesuaian untuk kita lihat. Okay. Okey, tadi ada tanya soalan, saya rasa ada satu tadi tanya, kalau artikel berbentuk pilot, boleh hantar tak? Ataupun boleh dikatakan sebagai artikel berbentuk penyelidikan. Okey, saya buka artikel tu dulu. Maksudnya artikel ni base pada pilot study saja. Base pada pilot study pun kita boleh terbit di top publisher yang berindeks Scopus dan juga Web of Science. Okey, sebentar saya stop share, saya share sebentar. Okay, kalau ada apa-apa request, boleh tanya. Nanti saya cuba sharekan artikel-artikel yang berdasarkan apa topik kita hari ni lah. Artikel dalam bentuk penyelidikan dan juga literature review. Okay, kalau you nampak sekarang ni, saya ada share satu artikel yang bertajuk, nama jurnal adalah Measuring Business Excellence. Okay, judul artikel dia Critical Success Factor of Environmental Management Accounting Practice Finding from Malaysia Manufacturing Industry. So nama jurnal dia Measuring Business Excellence. Okay. Alright, kita pergi pada full artikel dia. Okay, kita nak tengok dia punya abstract. Okay, ni tajuk dia Critical Success Factor for Environmental Management Accounting Practice Finding from Malaysia Manufacturing Industry. Ini menarik artikel yang kena bedah. Okay. Alright, artikel ni kalau kita tengok, okay, berdasarkan abstract dia adalah pilot study saja. Nampak ni? Dia adalah pilot study. Kemudian sampel dia cuma 60. Okay, 60 je. 60 manufacturing dan daripada manufacturing company. So pilot study. So dia melibatkan 25 item dalam soal sidik dia. So dia hanya gunakan SPSS. Okay, kita tengok dari segi dia punya full artikel lah kan. Ini abstract dia. Okay dah abstract tu kan. Kita tengok dia punya artikel. Okay, macam mana dia menulis. So dia tulis sebagai introduction. Okay, dia ceritalah the manufacturing industry is one of strategic industry in Malaysia manufacturing sectors. Okay, ni introduction kan. 1 perenggan, 2 perenggan, okay, 3 perenggan, okay, 4 perenggan. Okay, kita kena belajar juga kan. Dalam penulisan artikel ni kadang-kadang kita nak tulis perenggan pun boleh macam ni kan. Tak perlu panjang-panjang. Perenggan pendek je 3 line, 4 line, 2 ayat, 3 ayat saja. Okay. Okay, kan saya sebut dalam penulisan artikel ni presentation sangat penting. So artikel ni table 1 show the summary of IMAP conduct in manufacturing industry in different country. Kalau tengok dekat sini, okay, dia cuma tunjukkan different country tu berapa country je. Spain, Malaysia, South Africa, India, Nigeria. Walhal kita boleh masukkan banyak lagi. Jadi bukan apa. Dia bukan nak tengok in term of quantity tau. Kalau kita nak buat table kena banyak country. So very simple. Ini contoh yang baik sebenarnya. Okay, bukanlah contoh yang baik. Maksudnya as a minimum boleh buat macam ni. Table 1 show the summary of IMAP and Environmental Management Accounting Practice Conduct Manufacturing Industry in different countries. So dia letaklah satu daripada Malaysia, satu lagi negara-negara lain. Bukan apa, yang paling penting ada table. Saya dapat dah satu table. Macam mana nak buat table kan? Di sini pun letak finding, country, authors. Tak 3 saja. Okay. Kemudian adalah perenggan seterusnya. Okay. Kena make sure kan. Kalau siapa-siapa nak tulis artikel, 2 perenggan ni sangat penting. Kita itu pun dah bedah kan. Macam ni. In summary, IMAP is one of the practice can assist the Malaysian manufacturing. Therefore, thus the aim of the study to identify. So kita kena nyatakan objektif. Kalau paling tidak pun di perenggan-perenggan akhir lah. So ni 2 perenggan yang terakhir. Lepas tu perenggan yang terakhir tu memang kena buat outline. Okay, apa konten dalam artikel ni? This paper organized as follow. Section 2, provide the literature review about the overview. Okay, the follow section 3, analyze the data. Section 4, present the result. Finally, the study conclude the finding. Okay. Alright, lepas tu selesai introduction. Lepas tu buat literature review. So literature review ceritalah tentang IMAP tu. 1 perenggan, 2 perenggan, 3 perenggan. Okay, buat poin-poin macam ni pun tak ada masalah. Okay. Okay, kemudian masuk perenggan yang keempat, yang kelima, keenam, ketujuh, dan ke-8, ke-9. Okay, saya suka macam ni. Okay, bila kita dah lepas satu section, contohlah dekat sini ada 8 perenggan kan. So, bila nak buat literature review, perenggan terakhir kena buat macam ni. Kena buat summary. Apa yang you dah bincang dekat literature review tadi. Okay. In conclusion, IMAP dimension can be applied for Malaysia manufacturing industry.
Okay, consists environmental cost, environmental regulation, environmental safety dengan management commitment and customer focus. Thus, EMAP can be implemented for examining whether organization has been successful reduce environmental issue, particularly in Malaysia manufacturing sector. Manufacturing industry. Okay, masuklah dekat bahagian metodologi. Bila katakan artikel berbentuk penyelidikan ni, dia mesti adalah metod yang digunakan. So, metod yang digunakan sini adalah gunakan survey lah, melibatkan 25 item. Okey, kemudian dia beritahu kat sini melibatkan beberapa expert kat situ dekat table tu. Okey, kemudian dia buat pilot study. So pilot study ada step-step dia dah jelaskan kat sini. Okey, dekat sini ada isu sikit lah. Kalau tanya saya ada isu sikit, kenapa ada isu? Sebab bila kata panel of expert ni, dia nyatakan nama universiti. Kalau boleh jangan sebut nama universiti. Okey, tak boleh. Okey, sebut nama company, jawatan pun tak boleh. Okey, walaupun kita tutup nama expert tu DRM, DFS, DRMS. So sebenarnya kalau tengok ni lecturer management accounting dekat UUM, Dr. RM, dia boleh agak dah siapa. Okey, jadi kalau saya advise siapa-siapa nak tulis artikel jangan buat macam ni ni error sebenarnya. Kalau boleh kalau kata academician letak je A1, academician yang kedua ni A2, academician yang ketiga ni A3. Kalau manufacturing expert tu letak je ME1, ME2. So kalau kat sini position cakap je lecturer management accounting, nama universiti tak perlu. Macam ni lecturer, lecturer accounting cukup. Kalau kat bawah tu tulis je apa section manager, tak payah letak vendor improvement ni company semua tak payah. Okey, letak je general manager, section manager. Kat sini tulis ME1, ME2. Okey, kadang-kadang kita kena jaga hak partisipan walaupun kajian ni positif, bab untuk mendedahkan individu dalam expert ni menjadi satu kesalahan. Elok dedahkan nama ataupun dedahkan nama universiti. Okey. Okey, kemudian saya cuba nak respon sebab ada beberapa soalan dekat bahagian chat dekat sini. Okey, nanti kita sambung balik dekat kita punya artikel tu. Kajian tindakan pun consider artikel penyelidikan, betul? Tak kisahlah, kajian ni as long dia ada finding, at least kita kumpul data, tak kisahlah pakai interview ke, pakai checklist ke untuk observation ataupun pakai soal sidik. Once you dapat je result, tak kisahlah pilot ke, real data ke, apa saja research strategi, action research ke, case study ke, narrative inquiry ke, ethnography ke, phenomenology ke, eksperimen ke, survey ke, semua boleh. Okey. Ada orang cakap artikel literature untuk expert yang novice researcher susah nak accept. Betul ke tak? Kenapa student master saya ramai dapat terbit artikel? Itulah persoalan dia. Kenapa orang kata kena yang expert? Tak semestinya. Cuma kita kena tahu macam mana kita nak mempersembahkan artikel kita. Dan kita kena tahu kualiti artikel kita macam mana. Kadang-kadang kita rasa kita tak kena reject. Tapi sebabkan kualiti artikel kita, kadang-kadang you nak hantar artikel review, you salah tempat hantar jurnal. Kualiti yang paling orang sangat concern sekarang ni adalah citation kita. Rujukan kita. Kadang-kadang kualiti kita cite siapa? Siapa scholar tu? Kita cite jurnal mana? Okey, kita nak hantar jurnal ke Emerald, tapi tengok dekat reference tak ada pun jurnal Emerald yang you cite. Okey, kualiti tu sangat penting di sini. So, ada beberapa teknik. Kalau tanya saya tak setuju. Kalau orang katakan orang yang tulis artikel ni level SPM pun kalau dia boleh nak tulis artikel pun tak ada masalah. Okey, kalau dia tak popular pun tak ada masalah. Sebab kita smart sekarang ni. Bagi publisher, dia nak terimakan artikel tu mesti ada sebab. Sebab kat sini boleh ada ramai orang baca atau tidak. Apa kekuatan dalam artikel ni menyebabkan banyak orang download nanti. Jadi perkara itu yang kita kena bahagi dalam penulisan artikel kita. Okey? Alright, kita patah balik dekat artikel ni. So, kemudian sambung dalam method dia ceritalah, okey, kajian dia melibatkan 60 questionnaire, work coded dan dia akan buat coded dan juga dia akan analyse gunakan SPSS lah. Okey, kita tengok result dia. Okey, result pertama dan kemudian dia akan keluarkan table ketiga. So, setakat ni dah ada 3 table dah. Okey, yang pertama table ni dia summarize demography information. Dia punya bahagian A lah, bahagian demografi. Type of ownership, industrial sector, number of employee, current position. Okey, kemudian current position based on year, company certificate. Okey, some company have more than one certificate. So kadang-kadang dia takkan dapat 100% lah. Okey, dekat sini yang pertama, table yang ketiga, kat sini kita boleh melaporkan demografi. Okey, itu bahagian pertama. Result yang pertama dapat keluar. Lepas tu dia explain sikit lah based pada table tadi tu. Table demografi tadi.
Okey, kemudian apa lagi dia keluar? Okey, dia keluar pilot result based pada ujian reliability. Nampak tak kat sini? Dia letaklah nilai alpha dengan nilai alpha if item deleted. Nanti tengok nilai alpha ni semua melebihi 0.7. Okey, jadi tadi dah tunjuk dah dari segi demografi punya result. So kat sini ditunjukkan pilot study punya result. Dekat sini based pada ujian reliability. Okey, kemudian kajian ni tadi melibatkan 25 item. 25 item tu kita boleh dapatkan nilai min. So dia dapatkan nilai min untuk semua 25 item tu, kemudian dia buat average min. Lepas buat average min, dia rankingkan. Jadi min yang paling tinggi adalah 4.394 adalah environmental safety. So topik ni adalah critical success factor. Bila buat critical success factor, kita kena identify which one yang paling critical. Kalau tengok nilai min yang tertinggi, nombor 1 environmental safety, nombor 2 management commitment. Okay, yang ketiga adalah customer focus. Yang keempat adalah environmental regulation. Yang terakhir adalah environmental cost. Okey, dah keluar dah satu table ni. Okey. Kemudian dia buat pula daripada data ni tadi, nilai min tadi tu, dia buat graf. Graf ni buat kat Excel pun boleh. Okey, jadi buat graf. Jadi yang paling tinggi tadi adalah yang paling rendah adalah environmental costing. Okey, yang paling tinggi tadi adalah ES. Sekejap, saya lupa dah ES tu, environmental safety. Jadi environment safety yang paling tinggi. Okey, dah keluar dah figure 1. Table tadi ada berapa? Okey, table tadi dah ada yang keempat. Okey, yang keempat ke yang kelima? Yang keempat kan? Okey, yang keempat. Okey, kemudian dia sambung lepas dapat nilai tu. Okey, dia ceritalah critical success factor, siapa dapat nombor 1, 2, 3 tu, lepas tu buat conclusion. Okey, bila buat conclusion dalam 2 perenggan, selesai. Okey, yang ni yang saya nak jawab. Jadi kalau tengok aras ni, student diploma punya projek je level macam ni. Yelah, bukan buat apa pun. Kalau tengok analisis, pakai pilot study 60 orang je. Okey, lepas tu dapat keluar result. Ini letak je nilai min dekat Excel, dapatlah keluar graf ni. Okey, kemudian dapatkan nilai min. Nilai min tak susah, nak pakai kalkulator saintifik pun boleh kira nilai min. Okey, kemudian dilaporkan demografi. Okey, sebelum tu kalau dia punya nilai reliability, gunakan pilot study, guna ujian reliability. Okey, kemudian tadi dia buat masukkan demografi. Itu je. Jadi kat sini, okey, kita tengok patah balik, sambung kat bawah. Ada apa dengan artikel ni sangat strong? Okey, yang pertama adalah artikel ni nak hantar dekat Measuring Business Excellence. Ini kena take note semua Dia ni nak hantar nama jurnal, nampak ni. Jurnal adalah Measuring Business Excellence. Cuba tengok, dia kena cite Measuring Business Excellence. Kita nak hantar dekat jurnal ni, kita kena cite jurnal ni. Yang ni kena jaga. Okey, kita hantar dekat Measuring Business Excellence. Okey, kita hantar dekat jurnal-jurnal. Semua jurnal otai-otai ni, cleaner, production. Walaupun jurnal ni bukan daripada Emerald, ini dekat dekat Science Direct, tapi semua jurnal-jurnal yang dalam kelompok dia. Nampak? Dia cite lagi Measuring Business Excellence. Okey. Kemudian tengok dia cite dekat social. Ini jurnal dekat Emerald. Okey, kalau kita nak hantar ke Emerald, citation kita pun kena banyak dekat Emerald juga. Okey. So selain daripada cite jurnal yang dia nak hantar, Measuring Business Excellence tu, dia cite juga beberapa jurnal yang dalam publisher yang sama. Nampak? Dia cite lagi Measuring Business Excellence. Kalau nak hantar dekat jurnal tu, kena banyak cite jurnal tu. Okey. Okey, kalau kita nampak kualiti tu dia jaga kat sini. Okey. Ada satu lagi bahagian yang dia tak boleh tolak, adalah instrumen. Tadi yang tanya soalan. Okey, dia letak kat sini survey instrumen dia. Letak kat appendix. Ini yang Emerald nak. Kalau you letak you punya survey instrumen dekat bahagian appendix, artikel ini akan banyak orang view, banyak orang download dan seterusnya akan banyak dapat citation. Nampak? Ini adalah artikel berbentuk pilot study, tapi kita jatuhkan kategori dia masih lagi kategori original article dan juga research article. Jadi ini contoh pertama. Based pada pilot study saja, kita boleh terbitkan satu artikel yang berindeks Web of Science dan Scopus ni Q2 di top publisher dekat Emerald, tak ada bayaran langsung. Dekat Emerald tak ada bayaran. Okey. Kalau nak buat artikel berkaitan teori kajian kita, dikira sebagai artikel literature review. Okey. Hati-hati. Literature review kena ada teknik. Nampak tak tadi contoh yang saya bagi tadi? Apa teknik yang digunakan? Ada teknik yang gunakan systematic literature review. Kena gunakan teknik scoping review. Ada teknik tadi apa? Bibliometrics. Kalau you nak ceritakan teori itu tanpa menggunakan teknik, nama dia bukan artikel literature review. Artikel dia nama dia general review.
Okay, Nurul Hizati ni mungkin saya rasa kat sini ada dua je possibility. Kalau nak buat artikel LR, kena ada teknik macam systematic literature review, scoping review dengan bibliometrik. Ataupun kalau tak gunakan teknik itu semua, tapi nak cerita je tentang teori itu, tu nama dia lah general review. Okay, untuk general review kita akan bincangkan dalam minggu depan. Minggu depan kita akan bincangkan paper jenis artikel conceptual, artikel journal review. Itu kita akan bincang pada minggu depan. So hari ini lebih pada dua je, iaitu konsep research article ataupun original article dengan literature review article. Okay, ada soalan untuk respon contoh pertama yang saya bagi ni? Okay. Okay, alright. Okay, kita tunjuk contoh yang seterusnya lah. Okay, saya stop share dulu. Okay, sambil-sambil tu kalau ada soalan boleh ajukan soalan. Okay, saya nak tunjukkan artikel lain pula. Okay. Sebentar saya tengah nak dapatkan artikel-artikel ni. Nak cari artikel-artikel yang mudah. Supaya kita faham bahawa nak terbit artikel ni pun kalau ada contoh-contoh yang bersesuaian dia akan jadi mudah. Kadang-kadang kita tak perlu ambil semua apa yang baik pada artikel tu kita boleh apply. Kan? Okey, ini idea satu ni saya nak kongsi. Menarik idea ni. Sebentar saya share. Yang ni daripada Science Direct. Okey. Sekejap Yang ni kita boleh apply lah kan. Supaya bila dalam nak menerbitkan artikel ni ada banyak idea dia. Okey. Boleh nampak sekarang ni saya dah share satu artikel. Artikel tu daripada Applied Computing and Informatics. Okey. Kalau tengok sini topik dia adalah analytical study of mobile application for Hajj and Umrah services. Okey, topik menarik lah nak study pasal mobile application untuk haji dan juga perkhidmatan haji dan umrah ni. Okey, dia ada abstract dia. Okey, kat sini kalau tengok 11 muka surat lah jangan pening konten yang ada macam ni ada outline bukan kita yang buat, editor yang buat ni. Setting-setting ada macam ni bukan kita buat, ni semua editor yang buat. Okey, kita tulis macam biasa je. Okey, kemudian dia cerita dulu introduction. Okey, in Islam, all Muslim worldwide are requested to perform Hajj in their lifetime as long they have the capability to do so. Okey, kemudian dia cerita literature review dia. Cerita literature review. Okey, saya laju sikit lah. Okey, jadi dia masukkan gambar raja yang pertama adalah Hajj journey. Jadi kita nak tulis artikel ni antara presentation yang kita boleh masuk kat sini. Gambar lakaran ni kan, ada Mikat, ada Mekah, ada Mina, ada Muzdalifah, ada Arafat. Okey, so dia tunjuk kat sini gambar raja. Okey, kemudian dia tunjukkan gambar Mekah tu kat mana. Okey, alright, itu gambar yang pertama kita boleh masukkan sebagai figure. Okey, kemudian kita tengok dekat bahagian method. Okey, bahagian method ni ada benda yang menarik kat sini. Sekejap saya kecilkan sikit. Okey, kecil sangat boleh nampak So dekat sini adalah dia punya research methodology, ada dua fasa. Yang pertama adalah review process, yang kedua adalah case study. Okey, dekat sini yang menariknya dekat yang part 1 ni, review process. Okey, dia based on the literature review. Okey, kemudian dia fokus pada study current dalam mobile application, cari literature dan berkaitan dengan mobile application. So data collection. Okey, data collection pakai Google Play. Dia kumpul bahan pakai Google Play saja. Okey, kemudian dia buat perform analysis, kemudian dapatkan keluarkan report result. Okey, yang ni biasalah case study. Okey, saya nak tunjukkan macam mana guna Google Play ni boleh hantar. Okey, kita tengok ni. Haji dan Umrah mobile apps.
Okey, dia guna kat mana ni? Dia guna dekat Google Play saja. Okey. Okey. Nampak ni yang pertama table-table. Table 1, Mobile Application Services. Okey, bila dia gunakan Google Play tadi, inilah jumlah yang dia dapat. Sorry, terlaju pula. Okey, ni ada dapat. Haji Ritual dia ada 116 application. Umrah Ritual ada 117. Okay, dia nyatakan semua. Kemudian semua dapatan ini dikeluarkan dalam bentuk gambar rajah pula. Number of application. Paling banyak S1 tadi. Okay, kemudian dia keluar lagi. Kat sini adalah language yang paling banyak sekali English lah. Apps yang paling banyak adalah English. Bahasa kedua adalah bahasa Arab. Lepas tu bahasa Urdu. Kemudian ada bahasa lain. Termasuklah Malay dan Indonesia juga tinggi kat sini. Okay. Kemudian dia tunjuk kat sini lah berapa ramai orang download. Kemudian classify apps. Okay, dia klasifikasikan apps tu dari segi support language, number of services. Okay, kat sini adalah application names. Okay. Okay, lepas tu baru part tu baru dia buat case study. Jadi kat situ lah saya nak tunjukkan macam mana sebuah kajian yang pakai Google Play pun boleh tulis artikel ni untuk summary. Maksudnya dalam kalau nak untuk journey haji dan umrah, ada tak banyak application tentang guide kita untuk haji dan umrah. So kat sini lah. Okay. Nampak dekat sini kan. Ni total average score for the category lah. Mana yang paling tinggi lah. Haji, umrah, NEF ke, salam ke. Kan. So menarik. Ini pakai radar chart. Jangan pening-pening. Ni semua graf ni semua kat Excel je. Nampak macam hebat tapi graf ni semua kat Excel je. Okey, ini contoh-contoh yang boleh letak kat appendix lah. Apps and their features. Kadang-kadang benda-benda macam ni yang penting. Orang nak benda-benda yang kita dah summarize dalam table macam ni. So letak sebagai table A1 lah kat sini. Okey. Tu nampak tu kesinambungan tu. Lepas tu reference. Jadi ini kajian ni hanya menggunakan Google Play. Kan? Jadi kat sini macam mana kita boleh menulis artikel. Nampak ni. Dia pakai Google Play saja. Dekat Google Play untuk dapatkan summarize. Berapa banyak apps. Kan kita apps yang boleh tengok kan. Language apa dia pakai. Fungsi apa dan sebagainya. Okey. Yang ni. Jadi boleh tengok yang ni Okey. Saya stop share. Saya nak tunjuk yang lain pula. Okey. Kita tengok dalam artikel berbentuk literature review pula. Okey, kita tengok artikel dalam bentuk literature review. Okey, artikel, sekejap saya nak pilih. Kita ambil artikel pertama ni. Okey, memang bidang yang berbeza tapi nak tengok idea sebenarnya. Nak tengok idea. Okey, ni contoh-contoh artikel berbentuk penyelidikan. Sekejap saya share. Okey, yang ni. Boleh nampak artikel ni. Okey. Artikel ni panjang sikit. Dia 27 muka surat. Tapi apa yang kita nak belajar daripada proses ini. Okey, jurnal ni hantar dekat International Journal of Logistics Research and Application. Kalau nak explore tentang SLR, ini salah satu benda yang kita boleh explore lah. Dia detail. Okey, kajian ni adalah literature review on environmental concern in logistic trend and future challenge. Okey, tajuk ni diceritalah. Okey, dia start dengan abstract, kemudian dia ada highlight. Okey, ini sangat yang kita kena belajar kan. Sekarang ni abstract dia bukan single abstract macam satu perenggan saja, tetapi dia ada highlight. Dia ada highlight macam ni. Jadi buat highlight macam ni pun boleh. Boleh buat satu lagi nama dia graphical abstract. Cuma dalam artikel ni tak buat graphical abstract lah. Okay, dia start dengan introduction, ceritalah sustainability of the planet danger, the rise environmental degradation. Okay, kemudian ceritalah dia punya study address following question. So ada literature review. Okay, kemudian yang masuk dah pertama dah. Dia dah masuk dah figure pertama, generic form of reverse and close supply chain in single frame. Okay, daripada Core and Udin ni. Dia dah masukkan satu gambar rajah dah. Okay, kemudian dia masukkan summary. Okay, inilah kajian dia. Summary of previous literature review study. Dia dah jumpa dah orang buat reverse logistik. Okay, scope apa, data coverage, berapa jumlah artikel. Ni dah buat dah. Based pada literature review study, orang dah buat yang ni. Okay, so method kat sini, dia follow systematic process. Dia proses based pada Trendfin Denier ni. So dia buat paper SLR gunakan ni. So ni adalah database yang dia guna. Guna Scopus, guna ScienceDirect, PLOS, IAG, Global, Emerald, Taylor & Francis, Springer, Willy. Ni database yang digunalah. Okey, jadi kat sini dia punya systematic process data collection daripada 2009 hingga 2018. Banyak sekali lah.
So dekat sini dia punya last kali adalah finalize of content analysis adalah 334 daripada 3946. Okey, kemudian dia tunjuklah dia identify mula-mula dapat 1550, kemudian 885 untuk screening, kemudian untuk eligibility dia tinggal 334, last kali inclusion tinggal 334. Okey, last kali yang dia nak akan synthesize adalah 334. Okey, kemudian observe the recommendation, so metadata analysis. Dia buatlah publication by year, publication by journal. Tunjuk dia ni. Publication environmental concern logistic by year. Ni by year. Okey, kemudian publication by authors. Okey, dia ada juga publication by journal. Journal paling banyak dalam topik ni adalah dekat cleaner production. Okey, ni namanya metadata lah based pada data dia. Okey, ni impact factor for top influence journal. Inilah dari segi impact factor mana duduk ranking yang paling tinggi. Okey. Publication by citation, publication by country. Ini publication by authors. Authors yang paling tinggi adalah Govindan. Okey. Kemudian kat sini adalah the topmost site paper, paling banyak sekali paper kat sini adalah 465 paper reverse logistic supply chain ni comprehensive review and the explore the features. Nampak dia buat comprehensive review paling banyak dapat citation. Okay. Okay, the most common words used in the title. Okay, kemudian ada top 15 country yang paling tinggi China. Okay, kemudian most common word used in the title. Ini nampak ni, logistik paling tinggi lah. Baru kemudian reverse, okay. Kemudian baru model, network, design dan sebagainya. Okay, common keywords. Nampak tak? Dia buat words cloud. Kita akan ada juga ni, topik dekat words cloud. Okay, ni buat words cloud. Macam mana? Jadi dalam artikel boleh buat words cloud macam ni. So words cloud ni penting, presentation. Ada berapa dah figure yang ke-7. Jadi kita boleh masuk juga words cloud dalam penulisan artikel kita. Okay, ini frequent use keywords. Okay, ini publication by institution. Okay, kemudian ceritalah topik-topik contribution, reverse dia. Okay, ini masukkan contribution paper by subject. Okay, yang ni cerita comparative picture by subdiscipline. Okay, so ada kat situ lah. Ada tahun-tahun tu paling banyak warna merah. Warna merah tu adalah reverse logistic. Kemudian warna biru tu adalah environmental logistic. Okay, warna hijau adalah green logistic, warna purple tu closed loop logistic. Lepas tu dia buatlah content analysis. Okay, adalah driver and barriers. Okay, ini table yang ke-6. Classify of 334 paper based on the seed category. So 334 tu pecah kategori dia dapat macam ni. Dia buatlah kategori konsep, driver, maths dengan assessment. Okay, kemudian dia buat semua subtopik ni. Inilah dia buat dari segi different category driver and barriers. Okay. Ni detail lah. Bukan apa saya ni memang artikel yang detail kan. Tapi nak tunjukkan idea dia. Ni dominant of maths model. Dia bagi satu lah. Last kali dia keluarkan jugalah dia punya conceptual model. Ni conceptual model lah. Daripada factor ada barrier and drivers. So melibatkan environmental practice. Dan ada optimization. Kemudian ada melibatkan performance. So inilah dia punya conceptual model. Implementation environmental practice in logistic. Okay, lepas tu conclusion. Okay, conclusion ni pun kena tahu juga kan. Kita ni kena tulis conclusion sebaik macam ni sebenarnya. Conclusion ni kena panjang. Okay, kalau kena cerita sumbangan dulu, sumbangan kajian dalam conclusion ni. Kemudian cadangkanlah, bagilah cadangan yang banyak sikit. Jangan bagi cadangan yang sikit-sikit. Supaya lagi banyak cadangan yang kita bagi, lagi banyak dapat citation. Kemudian semuanya reference lah. Kan? Okay. Okay, stop share. Okay, kita nak tunjukkan lagi artikel-artikel lain. Mungkin satu lagi paper yang berkaitan dengan SLR lah. Okay. Okay, ini contoh paper lain. Okay, kita nampak paper dalam bentuk review lah. Dalam kes ni literature review. So topik adalah Industry 4.0, how define from social technical perspective and how much sustainability include. Literature review. Okay, kita tengok kat sini. Ini dah artikel berbentuk SLR lah. Okay, jangan abaikan, tak ada masalah. Ini semua editor punya kerja kan. Buat table of content ni. So ada introduction. Okay, dia terus masuk topik. Material and method. Dia tak letak literature review. Lepas introduction, dia letak material and method. Okay. So kat sini dia ceritalah antara classification dia buat sistem level dia ada 5 lah. Product, process, enterprise, value chain dengan customer.
Okay, kemudian ada data collection, data analysis, dia punya result. Okay, ini adalah result yang dia dapat. Tak share. Okay, sorry. Laju sangat, buka sampai tak share. Okay, alright. Sorry. Okay, ini artikel dia. Artikel yang saya nak kongsikan tadi yang terlupa nak share tu. Nama jurnal tu adalah Journal of Cleaner Production. Okay, ini topik dia, Industry 4.0, how it's defined from social technical perspective, how much sustainability include. Ni literature review dia. So kalau kita go through kan, kita terus pergi pada introduction. Okay, ada introduction. Okay, kemudian dia terus pergi pada material dan method. Dia tak ada literature review. Sebab tu saya tunjukkan tadi dalam slide. Okay, jangan terkejut bila orang buat paper SLR, ada yang buat literature review, ada yang tak ada literature review, tak ada masalah. Okay, kemudian dia nak tunjukkan dia punya data collection, data analysis, keluarkan result. Okay, kemudian dia tunjuk kat sini lah kan, table 4 tu, descriptive data of data set. So jurnal artikel ada 40, conference paper ada 6, research report ada 2, practitioner white paper ada 3. Okay, nampak? Dia pun pakai words cloud ni. Nampak? Dia masukkan words cloud. Jadi words cloud ni simple. Sebab tu nanti kita akan kongsikan macam mana nak buat words cloud. Okay. Presentation sangat penting. Figure dah ada satu dah. Okay, table yang kelima dah ada. Yang ni nak rank key features. Ni nak rank key features ni. Okay. So dia buatlah untuk human, untuk teknologi dan juga untuk organisation. Okay. Kemudian dia cerita satu persatu and tema dalam kajian tu masukkan juga dia punya words cloud ni atau text cloud ni. Okay, sorry. Okay. Okay, kemudian dia adalah kat sini sustainability density the key features lah. Okay, ini result dia dapat. Okay, number of sustainability related text fragments for per kategori yang dimention. Kemudian dia buat discussion, kemudian finding. Okay, ini contoh paper dalam bentuk systematic literature review lah. Okay. Okay, ada soalan setakat ni nak tanya? Okay. Kalau macam paper dalam bentuk systematic literature review ni banyaklah sekarang ni tengah trend kan. Nak cari artikel berkaitan SLR ni banyak je kan. Jadi memang kita boleh tengok bagaimana proses nak menulis artikel literature systematic literature review ni. Okey, yang basic tadi saya dah kongsikan dalam slide lah. Okey, ada lagi soalan? Ataupun saya buka lagi mana-mana artikel yang bersesuaian, especially berkaitan dengan research artikel dengan juga dengan literature review artikel. Kalau especially kan, kalau macam saya, kalau saya hantar artikel yang berbentuk research artikel, memang banyak saya hantarnya memang ada sebab je lah. Kalau kata artikel tu bagi saya biasa-biasa macam tadi artikel pilot tadi tu, okay, kenapa saya boleh terbit dekat situ, sebab salah satunya sebab ada appendix. Appendix tu strong So bila kita letak appendix tu, bila kena dekat publisher sebab salah nak reject artikel kita kerana kita ada appendix tu. Okay. Ini ada satu lagi artikel yang saya buat collaboration lah. Yang ni pun contoh macam tadi lah. Kita ambil yang simple. Yang ni pun based pada pilot study. Sekejap saya share. Okay, ini contoh artikel yang based on the pilot study kan. Ini hantar dekat Emerald. Okay, kalau tengok dia hantar Oktober 2019. Kemudian bulan accepted dalam bulan 11 2019. Cepat tak cepat? Nampak tak? Cepat tak cepat? Bulan 10 November dah dapat terbit. Saya nak cerita apa kelebihan dia. So yang menulisnya Abdul Rahim lah. Dan saya collaborate dengan dia. Okay, artikel ini, okay, this paper to identify critical success factor to continue usage digital library. Okay, dia cerita lah topik dia digital library. Okay, dia start dengan introduction. Dia cerita lah Malaysia digital library to initiate through several government initiative, namely Malaysia Machine Readable Catalog. Okay,
So ni ceritalah military punya DLS monthly usage. Ni base pada MINDEF library. Okay, ada cerita literature review. So kat sini dia masukkan beberapa scholar lepas berkaitan dengan dia punya theoretical dengan conceptual framework. Okay, ada cerita sikit pasal gap. Okay. Okay, kemudian dia tulis ini dia punya extended DL, successful implementation. Okay. Kemudian cerita pasal sampling population. Okay, pretest. Okay. Kemudian dekat sini, kalau tengok kat sini, dia pun buat satu kesilapan jugalah kalau tanya saya mendedahkan expert. Sebenarnya jangan buat macam ni lah. Kan, kalau macam ni NF ni saya lah sebenarnya ni. Kan, jadi sebenarnya dia kena tutup ni. Dia kena tutup yang ni. Okay. Okay, kemudian result and discussion sebab based on the pilot study saja. Ini based pada pilot study. So, ini demografi punya result. Okay, ini nilai reliability, Cronbach alpha. Okay, ini dua dalam bentuk graf. Pattern sama je, ni dalam bentuk graf. Okay, so kita dapat tahu yang paling kritikal adalah NB lah. NB yang paling tinggi. Okay, lepas tu explain. Ini nilai average mean dia. Okay, lepas tu conclusion. Lepas tu reference. Ada satu benda yang dia sangat kuat ni. Dekat mana? Dekat sini. Last sekali. Saya berani cakap yang ni lah faktor dia. Sebab dia ada appendix. So dia letak appendix ni ada organization support, ada user satisfaction, ada net benefit, continue of the usage intention. Itu jadi kekuatan yang paling kuat artikel ini because of ada appendix. Dan bila ada appendix, memang saya cakap terus terang, kalau dalam kepala you all atau ada dalam simpanan, memang ada koleksi atau simpanan kita memang ada artikel-artikel yang ada appendix tapi tak boleh embed orang punya lah, tak boleh adopt lah, ada adapt. So you boleh hantar dekat Emerald. Ini salah satu artikel kekuatan ni lah. Okay. So boleh hantar dekat Emerald. So jenis ni jenis top lah. Kalau you nak tahu digital library perspective ni memang jenis yang boleh katakan otai juga. Dan boleh terbit dekat jenis ni dalam tempoh sebulan je. Itu yang saya katakan. Ada beberapa reason yang jenis ni kalau ada sesuatu perkara yang ada apa orang kata ada sesuatu yang menyebabkan dia tak boleh nak menolak artikel ni sebab ada satu kekuatan dan artikel tu boleh diterbitkan. Salah satunya inilah appendix ni. Tak ada masalah appendix. Appendix tak ada kat sini Kamalul ada tanya berapa banyak muka surat untuk appendix tak ada isu. Selagi mana jangan letak appendix tu macam dalam tesis semua table-table semua letak tu tak. So kat sini something yang kita summarize dalam table yang ada dalam appendix yang boleh digunakan semula. Contoh questionnaire boleh di-adapt. Boleh di-adopt oleh researcher yang lain. Sebab itu yang publisher nak. Okay. Saya tunjuk pula satu paper saya. Teringat pasal nak share satu paper saya ni. Yang saya terbit dekat Taylor and Francis, saya ingat. Okay, satu artikel ni. Okay. Artikel ni pun based pada pilot juga. Okay. Dalam tiga kata lain saya nak tunjuk dalam mungkin tidak melibatkan muka surat yang banyak lah. Okay. So artikel ni dia terbit dalam 7 muka surat lah. Sebenarnya 6 muka surat lah sebab 7 muka surat dia termasuk dengan cover page. Ini artikel ni Critical Success Factor of the Sustainable Manufacturing Practice in Malaysia Automotive Industry. So artikel ni kita tengok abstract dia. Okay, abstract dia melibatkan 26 responden saja. Artikel ni 26 responden saja. Okay, kalau yang ni lama sikit lah, hantar bulan Februari. Bulan Disember 2016. Nampak tak? Lama tak? Hantar kat Taylor memang bersemangat sikit lah. Dari segi tempoh masa dia. Semangat dia, semangat kena sabar lah. Okay, introduction. Okay, literature review. Okay, kemudian ceritalah all the construct dalam literature review. Kemudian methodology. Okay, metodologi ceritalah pakai questionnaire, pakai skala Likert 7 dan sebagainya. Okay, kemudian nampak dia item ni. Saya tak letak kat appendix tapi item tu dekat sini. Item tu dekat sini. Okay. Alright. Okay, kemudian ada gambar rajah ni, critical success factor. Okay, ni terbit. Jadi muka surat yang kelima dah masuk conclusion dah. Muka surat ke-6 ada reference. Nampak ni? Hanya menggunakan nilai mean saja. Ni kajian ni menggunakan nilai mean je. Ni, lepas tu mean, lepas tu ranking kan. Okay, kemudian kat sini ada nilai Cronbach alpha because of pilot study. Okay, lepas tu ada item-item ni jadi item-item ni yang dia penak sangat sebenarnya. Pun dapat tembus dekat jurnal ni. International Journal of Sustainable Engineering dah Q1 dah sekarang jurnal ni. Okay.
Okey, maksud untuk artikel yang kita letak appendix as instrument hanya untuk yang kita develop saja. Kalau instrumen itu kita adapt boleh. Adapt boleh. Macam saya ni ada silap ni. Memang saya ada silap. Saya pun tak perasan masa saya submit artikel ni. Dia tulis kat sini adopt. Jadi bila saya pun cadang ni nak beritahu lah nak buat berubah kan. Di sini bukan adopted, sebenarnya ni adapted. Ni adapted. Ni memang adapted. Dia bukan adopted. Tapi macam mana saya boleh tulis adopted kat sini? Okey, tapi ikutkan kalau adopted tak boleh Adopted orang punya. Kalau set ni item ni daripada orang punya. Ni kalau ni saya combine nampak daripada authors ni pun dia dah boleh agak dah. Ini adalah adapt. Okey, kalau adapt boleh, adopt tak boleh. Adopt tak boleh. Okey. Okey. Adapt daripada model boleh. Tapi item bina sendiri boleh. No Hamimah boleh, tak ada masalah. Kalau you ada questionnaire yang adapt, tak kisahlah adapt tu jauh ke, tinggi ke, kecil ke, sikit ke, dia jadi adapt juga. Jadi bila ada adapt, kalau tanya saya boleh masuk. Bayangkan sini saya pakai pilot je. Sepatutnya lebih rigorous, pakai data sebenar kan. Tapi bagi publisher, dia boleh terima pilot artikel ni walaupun melibatkan 26 sampel. Bayangkan 26 sampel boleh keluarkan measurement item. Dia boleh terima dalam penerbitan sebab dia tahu yang paling penting kat sini ada appendix tu. Kat appendix tu lah yang ada kekuatan yang dia tak boleh nak simply menolak lah sebab dia tahu artikel ni memang kalau adalah instrumen ni akan lajulah citation dia. So publisher dia nak artikel yang banyak citation. Okay. Sekejap saya kongsikan satu lagi artikel lagi. Yang ni pun daripada Taylor. Saya ingat yang ni pun muka surat dia banyak sikit lah. Tapi tak adalah sebanyak. Tak adalah sesikit yang saya tunjukkan tadi 6 muka surat je kan. Okay. Sebentar bukan artikel ni. Okay, ni dia. Yang ni saya hantar dekat Taylor juga. Okay, hantar kat Taylor. Kat saya share. Okay, hantar dekat Taylor. Okay. Okay, artikel ni adalah Lean Manufacturing Practice ISO 40001 and Environmental Performance. Yang ni dekat International Journal of Management Science and Engineering Management. So dekat sini dalam 10 muka surat lah. Termasuk cover depan dengan reference lah. Kalau tidak tolak 1 muka surat jadi 9 muka surat. Okay. So proses dia sama. Okay, yang ni melibatkan full data lah. 275. Okay. Jadi salah satu kekuatan dalam artikel ni bagi saya biasa je. Okay, ada satu table. Okay. Kemudian dia ada terus table yang kedua. Okay. Kemudian ada CFA. Ada semua ni lah. Saya rasa tak ada masalah. Semua orang dah buat CFA sekarang ni. Nak buat mediator tak ada masalah. Sebenarnya ada satu yang strong dekat sini adalah appendix. Ini dia appendix. Ini salah satu lagi saya nak tunjuk sekarang dekat appendix lah. Jadi bila kita ada appendix jadi strong kita punya artikel. Jadi gunakanlah appendix ni, attachment ni untuk kita masukkan kita punya. Daripada kita simpan, baik kita publish, orang boleh cite kita. Kan? Bukan ini saja. Ya, saya share lagi publisher lain. Bukan dekat Emerald, bukan dekat Taylor and Francis saja. Okay, saya tunjuk juga dekat jurnal lain Sebentar aja saya tunjuk. Okay. Ini daripada ini daripada In The Science. In The Science pun dia nak suka appendix. Saya share artikel ni. Ini artikel saya terbit tahun 2020 artikel ni. Okey, ni topik dia. Relationship between sustainable manufacturing practice, lean improvement and performance. Okey. Yang ni macam biasalah tulis artikel kan. Macam biasalah ada literature apa semua. Yang last sekali tu yang penting. Nampak tu? Ada appendix. Jadi ada item tu lah. Kalau sustainable manufacturing practice ada 17 item. Saya tunjukkan semua item kat sini. Ini menjadikan satu kekuatan lah. Kenapa artikel ni dapat diterbitkan. Sebab ada appendix. Okey. Okey. Alright. Ada soalan?
Ada soalan nak tanya untuk hari ini perkongsian. So hari ini kita dah cover berkaitan dengan 2 artikel kategori jenis artikel, iaitu research article dengan artikel berbentuk literature review. So literature review mesti ada teknik. Sama ada bibliometrics ke, SLR ke, scoping ke, atau meta-meta analisis yang lain. Okay, kalau artikel berbentuk research article ni tak kisahlah, walaupun pilot artikel saja yang melibatkan sampel yang tak banyak pun, tetapi data itu perlu dikumpul, perlu dianalisis, perlu dapatkan dapatan, itu kategori research article juga. Okay. Okay. Kalau Kak Malul ada tanya, ada bengkel praktikal tak tulis artikel literature review? Okey. Kak Malul kena faham. Okey, dalam kes ni Kak Malul ada 2 kumpulan besar. Saya rasa dalam you boleh belajar untuk penulisan artikel. Yang pertama adalah systematic literature review. Okey, yang kedua adalah bibliometrics. So ada 2 topik besar yang you boleh belajar dalam penulisan artikel literature review yang nampak trending sekarang ni. Boleh belajar tulis artikel gunakan SLR dengan bibliometrics. Okey, apa yang Kamalul kena buat sekarang? Pergi mana-mana database. Kita pun dah explore database kan. Pergi kat database, macam database dekat Emerald ke, dekat Science Direct ke, kumpul beberapa artikel yang dah buat bibliometrics dan juga SLR. Kita tengoklah mana yang paling match dengan kita, yang paling mudah untuk kita, yang kita boleh ikut, spek tu sama dengan kita. So kita boleh start tulis artikel literature review dengan 2 ni lah, iaitu sama ada dengan SLR ataupun dengan bibliometrics. Saya rasa 2 benda ni you kena upgrade sebagai salah satu tools untuk dalam menerbitkan artikel literature. Okay, dia ada lagi sebenarnya, bukan dekat literature review. So minggu depan saya akan tunjuk lagi 2. Kamalul boleh tulis artikel yang tanpa data, bukan literature review je, dekat paper conceptual dengan general review. Conceptual dengan general review ni lagi senang daripada paper literature. Kalau tanya saya lah, mula-mula yang paling susah adalah research article. Okay, kemudian artikel berbentuk literature review. Kemudian artikel berbentuk conceptual. Kemudian artikel berbentuk general review. Jadi minggu depan saya akan cover tu, hari Jumaat. Minggu depan saya akan cover artikel berbentuk general review dan juga conceptual. Yang tu pun best. Kalau ikutkan, kalau tanya saya memang saya akui saya kurang terbitkan artikel paper SLR dengan bibliometrik ni. Artikel literature review saya kurang tulis artikel. Tapi kalau research artikel saya ada tulis. Dan yang paling banyak artikel yang saya terbit adalah artikel berbentuk conceptual. Conceptual tak perlu pakai SLR pun. Walaupun boleh, tapi saya tak guna pun SLR dalam buat paper conceptual. Step 1 introduction, kemudian terus pergi literature review, yang ketiga terus propose. Dia kalau paper conceptual ni kena propose. So propose lah conceptual model ke, propose lah conceptual framework. Based pada literature, kita bahagian yang ketiga terus pergi pada propose conceptual. Itu paper conceptual. Paper conceptual kena propose. Propose model ke, propose framework ke, itu jatuh dalam bentuk paper berbentuk conceptual. Okay. Untuk tips untuk kekalkan momentum tulis artikel. Okey, Kamalul simple je Kamalul. Kamalul sekarang ni proses yang pertama sekarang ni kena investigate. Kena identify bidang kita, jurnal-jurnal yang bersesuaian dalam bidang kita, kena explore, investigate dan download mana-mana artikel yang pada pandangan saya, bahasa saya sempoi lah. Bahasa mudah, senang saya nak ikut style dia. Kalau boleh jangan ambil artikel yang lama, ambil artikel yang barulah 2023 atau tahun 2022. Okey, untuk step yang pertama belajar tekap je. Belajar tekap maksudnya ikut je. Kalau kita nak hantar dekat jurnal tu, okey, kalau katakan pengenalan tu 3 perenggan, kita pun buat 3 perenggan. So kalau tengok macam belajar, tadi kita ambil contoh kan, oh ternyata boleh buat review berdasarkan menggunakan SLR, kita boleh tahu dalam bidang kita ni ada 10 jurnal. So kita boleh analisis pada 10 jurnal tu. Boleh tengok authors mana yang paling banyak citation. Oh, jadi maksudnya nak buat table ni macam-macam data pun kita boleh approach. Kita boleh buat words cloud. Tadi nampak tulisan tadi kan, text cloud ataupun words cloud tadi tu. Boleh buat yang tu. So macam mana nak masukkan jadi banyak table, macam mana nak masukkan banyak figure, macam mana nak menggunakan appendix sebagai satu kekuatan, macam mana nak jaga citation, macam mana jaga citation berkualiti, reference yang berkualiti. Jadi benda-benda tu semua kena jaga. Kan? So untuk tip untuk kita pula, you memang kena menulis lah. Kalau tanya saya, menulis tak perlu banyak. 1 perenggan 1 hari cukup lah.
Jadi Kamalul tulis je 1 hari 1 peringkat. Cukup dalam masa seminggu dapat 3 muka surat. Cukup sebulan dapat 12 muka surat. Jadi bolehlah. Kalau kata nak buat satu artikel 12 muka surat tu, 1 hari 1 peringkat. Seminggu dapat 3 muka surat. Kali dengan 4 dapat 12 muka surat dalam masa sebulan. Jadi konsisten. Untuk peringkat pertama jangan pening-pening nak buat kreativiti atau inovatif dalam bentuk penulisan. Okey, belajar tekap. Sebenarnya nak hantar kat jurnal ni, sebenarnya dia memang tak galakkan kita menjadikan satu benda yang kreativiti. Dia yang paling penting kan sekarang ni you dapat mencapai standard. Okey, jurnal ni ada standard dia. Macam mana nak tahu standard dia? Cari kat situ. Biasa kat main website dia akan beritahu. Okey, jurnal ni dia punya top citation, the most top citation, the most top download. Dia ada bagi kat situ. So, you belajar tekap daripada artikel-artikel tu. Dalam minda chief editor dan editor, dia sentiasa berfikir yang ni. So, dia akan menerbitkan artikel kita. Dia terima artikel kita yang mana artikel kita ada potensi yang besar untuk banyak dapat download dan citation. Dan dia akan terus reject artikel kita bila artikel kita ni namanya, artikel topik macam ni kita dah pernah terbit sebelum ni, citation lemah atau kan zero citation. So kita boleh jadikan juga artikel kita ni akan di-reject di situlah. Sebab bagi dia kalau artikel macam ni sekadar nak terbit tapi tak ada orang nak baca, tak ada orang nak download dan cite. Okey, kita kena faham lah nak download dan dapat citation ni topik-topik yang betul sampai sekarang relevan. Okey, kalau banyak kita aim untuk researcher. Biasanya kalau aim untuk researcher, orang akan cari dekat bahagian conclusion. Conclusion tu dekat mana? Dekat bahagian cadangan. Jadi bahagian cadangan, cadanglah sebanyak mungkin. Kalau cadangan tu cadangan yang membina, jangan bagi cadangan melepaskan batuk di tangga. Kemudian orang nak replicate, orang nak ubah suai kajian kita. So sebab tu pentingnya kena ada appendix untuk setiap item. Okay. Penting kita kena letak kita punya, kalau ada lah if any, kita punya theoretical framework, conceptual framework, research framework dalam artikel kita. Okay. Bagi pelajar-pelajar macam pelajar diploma dan pelajar degree, dia orang aim artikel untuk dia download yang banyak artikel banyak gambar. Okay, sebab apa dia nak masukkan dalam assignment dia, gambar-gambar tu. So itu berdasarkan analisis saya dulu, bila saya tengok antara artikel yang paling banyak download, itulah sifat dia. Yang artikel masuk banyak gambar. So saya fahamlah gambar-gambar ni student degree lah, dia nak masukkan dekat assignment. Tetapi kalau student postgrad ataupun pensyarah, dia akan mencari dekat bahagian mana, dekat bahagian conclusion, area cadangan dan juga di bahagian appendix. Yang tu yang kita kena jaga. Sebab tu kalau kita nak terbit artikel bahagian ini memang kita kena tengok betul-betul lah. Okey, macam mana kita nak pastikan artikel kita mencapai kualiti. Plus, saya sebutkan tadi, 2-3 kali dah saya sebut hari ini, adalah jagalah kita punya quality citation. Jadi, kalau kata-kata cite, main cite je, dia tengok dekat bahagian reference kita ni, jurnal mana dan sebagainya. Kalau katakanlah saya nak hantar dekat Emerald, pilihan pertama, option yang pertama saya kena buat dulu, make sure saya akan cite jurnal yang saya nak hantar. Katalah jurnal tadi, Measuring Business Excellence. Saya kena cite Measuring Business Excellence. Yang kedua, saya tahu nak hantar ni Measuring Business Excellence duduk dekat publisher Emerald. Saya akan pastikan banyak saya punya reference saya dekat Emerald. Okey, kita tahu Emerald ni dalam sekumpulan top publisher. Siapa lagi sekumpulan daripada top publisher daripada Emerald ni? Science Direct. Okey, kita boleh juga selain daripada site Emerald, site Science Direct. Tak ada masalah sebab kasta yang sama. Okey, boleh cite juga dekat Taylor and Francis. Boleh cite juga dekat Springer. Boleh cite juga dekat Sage, Wiley in the Science. Okey, tu sangat penting. Bila orang tengok kita punya dekat reference, dia orang kenal. Kalau kata chief editor, tengok je kita punya nama jurnal, dia tahu jurnal ni kat mana, jurnal ni kat mana. Tapi masalah yang paling besar bila dia tak boleh identify jurnal ni. Biasa jurnal lokal kita kat Malaysia lah atau contohnya. So jurnal ni kat mana? Siapa penulis ni? Jadi bila melibatkan jurnal dengan penulis yang mungkin bukanlah dominan dalam kajian, kerap tu kalau setakat sikit-sikit tak apa. Secara majoriti dia, dominan tu tak ada. Scholar prominent authors tu tak ada. So artikel kita mungkin dapat reject kerana kualiti itu tak sampai untuk diterbitkan artikel. Walaupun artikel kita bagus dari segi bahasa, dah hantar translate, dah buat proofread, tapi benda itu tidak mencapai keinginan daripada chief editor. Okey. Ada soalan lagi tambahan? Soalan? Yang sekarang ni saya cuba respon soalan-soalan yang dekat bahagian appendix. Okey. Ada soalan-soalan lain? Okay, kita boleh lah kita nak tutup kita punya sesi untuk hari ini.
So minggu depan kita ada full sesi macam minggu ni kita ada 2 sesi je sebenarnya, 2 malam je, cuma satu je untuk Zoom. Untuk minggu depan kita ada sesi Zoom untuk 3 hari kita ada hari Jumaat, hari Sabtu dan hari Ahad. So kita ada topik untuk jenis artikel, satu lagi saya lupa topik apa. Mungkin kita nak cerita tentang jenis-jenis artikel lain lah. Contohnya short communication, artikel dalam bentuk nak buat book review, nak buat paper bentuk proceeding berindeks. Kita akan bincang untuk following week lah. Minggu depan lah, maksudnya untuk hari Jumaat dan hari Sabtu dan hari Ahad. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, boleh kita tutup malam ni. Kita boleh tutup malam ni, okay, dengan perkongsian kita berkaitan topik research artikel dan juga literature review artikel. Saya ulang balik, research artikel adalah proses yang mana dia digelar sebagai research artikel atau original artikel bila kita kumpul data dan analisis. Walaupun analisis itu sesimpel mungkin seperti analisis Cronbach Alpha dalam ujian pilot study. Of course, bila kita collect data, kita boleh juga dapatkan nilai mean. Macam kes saya ambil nilai mean tu untuk buat paper critical suspector untuk saya rankingkan. Okey, begitu juga dengan paper literature review mesti ada teknik. Literature review mesti ada teknik. Ada orang salah faham. Oh, ni artikel literature review. Oh, bukan literature review, itu general review. So kalau literature review mesti ada teknik. Sama ada bibliometrik ke, SLR ke, scoping ke atau lain-lain. Okey. Jangan risau, jangan takut bahawa macam tadi ada sahabat kita tanya, kalau kita bukan nama besar tak boleh hantar artikel bentuk literature review. Tidak kan? Yang kita kena faham macam mana kita hantar artikel, chief editor salah nak reject artikel kita. Ada kekuatan. Artikel ni bagus, banyak dapat citation ni, banyak dapat download. Dia pandai main dekat bahagian cadangan, dia tahu letak kat appendix. So kalau saya tolak artikel ni, tolak tuah. So kalau katalah Emerald tolak saya punya instrumen, sah-sah dia ni akan hantar tempat lain dan artikel ni akan terbit dekat publisher lain. Dan publisher yang lain tu akan beruntung kerana akan dapat banyak citation kerana banyak researcher memang mencari instrumen. Kan? Okey, terima kasih lagi sekali. Okey, kita jumpa minggu depan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera dan selamat malam.